Hai, hello. Is... Okey, Assalamualaikum semua. Saya perkenalkan diri. Selamat malam, selamat petang. Selamat petang semua. Tapi saya nak dapatkan aura pagi, saya akan sebut pagi. Okey. So, um, welcome to Integrated Marketing punya live bersama-sama dengan Coach Ijul utamanya dan juga bersama-sama dengan saya. Okay. Um, oh, ada daripada Sya'alam, Tuan okay, Syafri. selamat Hmm. Ya. Yeah. Datang Kamarul Azwa. Kita ada Sazali dari Langkawi. Oh lama. Langkawi dekat mana tu, Sazali? Oh. Cool. Saya dah lama dah tak turun Langkawi dah ni. Kan hmm, sejak-sejak Covid ni. Kan kalau sebelum Covid ni tiap-tiap bulan saya ke Langkawi. Lawat, apa ni ada apa ni? Mmm klien dekat Langkawi kan. <coughs> Assalamualaikum Aisyah dari Melaka Trusted reseller Okay DEC tu apa? Deck Haziq dari Mada Baru Bangi Oh Berjiran lah kita ni Haziq kan? Ya. Agent Kowe dan Dropship Untuk KHM Kudis Oh okay Khairul Hakimin. Tahniah okay, tahniah Assalamualaikum Saya dari Johor Baru Founder pada The Bahulu Oh terbaik The Bahulu Okay siapa Oppo F11 ni founder, founder bahulu kan hmm. saya ada buat pernah coaching saya sedang coaching seorang founder dekat Johor juga hmm. nama dia Azu Bahulu kan hmm. boleh kita berkongsi-kongsi pengalaman <coughs> trusted reseller di Zandra Body Mist Aisyah okey saya Kamarul. Ah ya saya Aziz ah, saya eh, duduk di area Bangi lah kalau kata kawasan yang tepatnya Alamat eh, Kajang, Jalan Reko, Jalan Reko. <laughs> Okey. Suara. Oh, Majah, Suara tak dengar. nak Majah, Mak Jah dengar suara saya tak? Saya tak dengar suara Mak Jah. Wah, ada ada Cik Isop. Oh, ada sekali. Oh, okay, alhamdulillah. Coach Jo, okay, Tuan Allah. Yeah. ada tanya tu. Lagi oh, 3 minit kita akan apa ni? Kita akan dah, dah, bermula. Dah, dah, dah jawab dah. Dah jawab. Okey, ada Rabi'i juga bersama dengan kita hmm. ni baru masuk. Okey, baik. <coughs> <laughs> jauh backgroundnya tu Rabi'i, belakang tu macam berada di kampung jauh nun di sana. <laughs> tak dengar suara Rabi'i. Tak dengar suara, mute tu kena unmute. Kampung yang dah lama tak pergi. Kemboja, kemboja, kemboja. Kemboja. Alhamdulillah. Uh, Mr. Oppo, Mr. Oppo F11 Pro. Ah, dapat tukar nama lagi cantik sebenarnya. Sebenar Kalau dapat tukar nama lagi cantik. Boleh rename lagi cantik. Ah, dapat tukar nama lagi cantik. Alamak, saya dengar suara saya balik. Ah, tadi saya tengok, saya tengok on kan okay. page ni. Alright. Okey, lagi satu minit lagi Coach Jun. Ehm uh, okay. dapat semua onkan video uh, supaya kita sama-sama boleh sebab sekarang ni kita um, ke udara eh udara live di FB page Evoing e, FB page Evoing so tuan tuan boleh juga tengok di FB page Evoing bagi sesiapa yang terputus di Zoom nanti okey apa beza ala coach tak acilah macam ni Uh, apa saya kena register masuk dekat WhatsApp group kenapa orang lain boleh tengok dekat FB page Evoing bezanya dekat dekat Zoom ni tuan puan uh, lebih dekat dengan kami maknanya tuan puan nak tanya soalan tu keutamaan diberi kepada mereka yang berada di dalam Zoom ni so kita boleh bertanya-tanya soalan secara direct macam mana pula mereka di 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 FB page Evoing tu tak boleh tanya soalan ke coach boleh. Tinggalnya kita akan pergi dekat chat room dulu. Okay. dan dekat sini bolehlah tengok muka Coach Jul dengan Coach Sheila tu lebih dek, lebih dekat. Okay. Betul, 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 betul. Uh, okay. Selamat datang lagi pada semua. Uh, kita akan mula sebentar sahaja lagi sesi kita pada hari ini kan. Ha so siapa boleh tengok chat, boleh perkenalkan diri daripada mana dan bisnes apa tuan-tuan. Siapa yang baru masuk boleh share kan. Ada siapakah nama kalau dah ada letak nama sendiri dah lah. Pastu tulis dari bisnes apa dari mana. Yeah. Kita boleh tengok. Hmm. Okay. ada siapa yang dah ni boleh uh, share, uh, chat dekat, dekat dalam kita punya chat tu daripada mana buat bisnes apa tak kisahlah gym eh, ke assalamualaikum waalaikumussalam Nadia Razak daripada mana buat bisnes apa Syafiqah daripada Batu Batupat Forever Living. Terima kasih Syafiqah kerana datang sesi kita pada hari ini, pada malam ini. Nadia Razak dari Tangkak Johor. Okey. Kena macam DJ radio pula tu kan. Orang <laughs> datang Nadia Razak daripada Tangkak Johor. Kau kita ada Jul, saya Dia macam ya? saya rasa macam nak menyatakan ketidakpuasan hati ya lah, Jul. Ah kenapa Sebab tu? Kenapa? Kenapa? Saya rasa macam Zoom ni macam dah ada macam bangsa Johor je banyak dekat dalam ni. <laughs> macam nak kena nak kena remove je. <laughs> dia mungkin <laughs> tengok yeah. siapa siapa yang berkongsi pada malam ni kan datang daripada mana. Dia kot tu yang ramai datang tu kan. Eh kemo lah saya saya pun ada kongsi juga Tapi Nampak saya tuh, bukan dari daripada daripada ni. Ha, ada, okay, ada orang baik, kampung baik, Nisab Nisa, ada, Nisa, dari I nanti. love you. I love you, Nisa. Agent susu kisu, eh. Hmm. Okay, bagus, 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 bagus. Okay, hmm. semakin lama, semakin ramai yang sudah masuk. Sekarang ini kita Bani berada dalam room kita 42 orang, Coach Ijul. Hmm. Okay, ada orang Bani cari geng faham pula kat sini. Memang hmm. tak adalah. <laughs> Puan Sabra, Waalaikumsalam. Puan Sabra dari KL buat homemade dendeng. By Tok Bu. Wow, menarik dia punya brand dia Tok Bu tu. Menarik. Selalu orang panggil Tok Ma, panggil Tok Bu ah, wow, menarik. Aisyah daripada KL, welcome. Shu daripada Cyberjaya. Oh, jiran kita, pembekal madu toalang asli dari hutan. Wow. wow. Cyberjaya ni rasa hutan semua dah kena tarah dah. Hutan mana tu, Shu? <laughs> <laughs> ya. Yeah. Uh, Alhamdulillah ada orang daripada Lostak. Wuh. Ini ini panas. Ini panas. Puan Syakina kita pembekal set perkakas jenazah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. <laughs> Insaf ya Allah. Kemon Syawal, kemon. Okey. Ah uh, Syawal, tertelan idea saya nampak muka dia. Uh, tu yang kena on video tu. Bila on video, uh, barakah lagi. Direct dapat dia punya ni. Uh, lepas tu uh, muka free dapat uh, percuma masuk ke dalam apa? Masuk dalam uh, page evoing. Kalau tak dapat masuk TV, dapat masuk screen page evoing. Uh, dah cukup dah. Mantap. Permulaan yang terbaik. Ada yang dekat page tulis. Mastikan masalah. JDT, JDT. Nampak tu. <laughs> <laughs> JDT. Ya. Yeah. Ada yang Sabah Sarawak dah kat sini kan. Rabi daripada Puntian. dari Pontian. Kali ha, Pontian pelaksanaan pelaksana ibadah, ibadah korban, korban. korban. dan aqiqah dalam dan luar negara. Ah, siapa nak berkorban silakan. Ada Rabi oh, it, ha? ni ha. Oh, ya, yeah, korban. Wah, ni dari bagi uh, distributor Atomi Okey. Mika A Natural hmm. Product Baby dewasa khusus masalah batuk berkahak. Wow. This is good. Okay, ini tadi Nisa daripada Melaka. Alright, coach dah pukul 9.4 minit coach. Adakah kita nak kena proceed atau macam mana ni coach? Jom, kita proceed kan. Yeah. Uh, jadi kita boleh habiskan sesi kita awal. jadi semua orang boleh lah berehat awal lah kan. Yeah. Okay. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam kepada semua yang hadir kepada sesi Evoing Talk Show bersama uh, Coach Ijo Lutfi dan Coach Sheila Hakim. Okay. Terima kasih Baik. kepada yang hadir. Uh, tadi kita dah welcome. Ramai dah. Langsung sini kita ada yang terbaru ni pun ada Suria Azura daripada Kulai. Eh, orang Johor lagi. Ujung kanak-kanak eh. Okay. Lepas tu Nur Atika dari Puchong. Uh, okay. Terima kasih banyak kerana hadir ke sesi kita. Um, malam ini kita akan kongsikan tentang satu topik yang ah uh, simple tetapi dia banyak di apa dia diambil uh, mudah oleh uh, ramai orang kan uh, so uh, apa yang kita nak kongsikan dekat sini pada malam ini adalah uh, topik dia panggil integrated marketing apakah yang tuan-tuan faham tentang uh, integrated marketing siapa boleh tu share sikit letak dekat chat sikit apakah yang anda faham tentang integrated marketing ha uh. Sebelum saya uh, sambung sikit, kita tengok sikit lah siapa-siapa yang boleh kongsikan dan apakah pemahaman anda tentang integrated marketing. Coach, hmm. ada bunyi chat-chat-chat dekat speaker Coach. Uh, datang daripada speaker saya ke? Yap. Hmm? Yap. Oh, iya ke? Hmm. Ah, dah hilang. Dah okey. Hilang. Ah, okey. Baik. <coughs> Okay, bila sebut tentang integrated marketing, integrated marketing uh, kita tahu kita ada, biasa kita dengar tentang offline marketing dan online marketing. Offline marketing uh, banyak kaedah-kaedah offline marketing. Contohnya macam uh, macam apa? Contohnya macam kita buat banner, kita uh, flyers, kita apa lagi kosila kita letak signboard, kan? Itu adalah Betul. offline marketing dan kalau online marketing kita ada uh, social media, kita ada search website. engine, kita ada market uh, website, kita ada marketplace, Shopee, Lazada, Mudah.my, kita ada social media dan macam-macam lagi. <coughs> dan uh, umum tahu bila kita nak buat bisnes, kita mesti tahu siapakah uh, pelanggan kita, kan? Bila kita tahu pelanggan kita, kita akan tahu platform apa yang sesuai untuk kita guna. Betul bila kita ada kita ada pelanggan kita tahu contohnya kita dah identify kita pelanggan kita tahu dia berumur 30 hingga 50 tahun contohnya dan orang yang berpendapatan sederhana dan tinggi kan so medium and high end so produk kita untuk orang-orang yang macam tu contohnya dan kita nampak salah satu platform yang kita boleh explore adalah Facebook kan dan kita buka lagi kita buka lagi website kita buka lagi kita ada buat WhatsApp punya uh, marketing kita ada buka lagi kita pun jalankan uh, edarkan, kita pasang signboard kita letak banner kan kalau orang-orang yang bisnes bisnes lokal ni ya dia ada dia letaklah dia punya banner Banting dan sebagainya um dan pernah tak kita dalam satu uh, satu ketika kita duduk kita senaraikan apa sahaja pemasaran yang sekarang kita tengah uh, gunakan, ha, pernah tak anda buat ha, dalam banyak dalam pemasaran sekarang ni dalam contoh bulan ni tengah duduk-duduk. Ya, sekarang ni platform apa yang telah sedang aku guna? Ha, platform apa yang dah pernah aku guna? Pernah platform apa yang sekarang sedang aku guna? So senaraikan dari sudut offline ataupun online. Dan apabila anda senaraikan semua um, Oh Hazrul ada kucing ni okay. Um, senaraikan semua Adakah setiap platform itu Dia berintegrasi antara satu sama lain Ataupun platform itu berjalan secara silo ha, Maksudnya Adakah platform itu dia ada integrate antara satu sama lain Ataupun dia bergerak secara silo Dia tak ada uh, berkaitan pun antara platform-platform yang lain Okay, So ini yang kita nak kena uh, explore, yang kita nak kena faham, setiap platform-platform ini perlu ada sangkut paut antara satu sama lain. Okay, Coach, kalau um uh, kenapa nak kena ada sangkut paut, coach? Apa beza kalau macam contohnya um kalau macam kita ni uh, ada dekat semua tapi tak ada sangkut paut? Kenapa kenapa? Kan? kenapa Bila nak kena ni... ada sangkut paut? Penting ke? sangat penting sebab dia bila kita ada kepelbagaian uh, platform dan dia bersangkut antara satu sama lain dia akan memudahkan proses pemasaran kita dan kita tahu uh, strategi apa yang kita nak guna contoh kan contoh macam kita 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 tahu kita buat uh, iklan dekat Facebook kan lepas kita buat uh, Facebook kita mungkin dekat mana level yang kita nak buat kat Facebook adakah kita nak closing kat Facebook adakah kita nak closing dekat dalam dekat komen saja atau adakah kita nak closing dekat apa ni dekat messenger adakah atau kita nak closing dekat WhatsApp ataupun adakah kita nak closing ke website kan jadi bila kita tahu okey saya lebih prefer untuk closing ke WhatsApp jadi maksudnya kita kena integratekan Facebook kita ke ke WhatsApp kan jadi macam mana cara untuk kita integratekan adalah Cara yang paling mudah biasa orang buat adalah dalam copywriting dia bagi link WhatsApp. Kan? Itu adalah salah satu cara mudah untuk integrate daripada Facebook ke WhatsApp. Kan? Tapi sebenarnya ada banyak lagi kaedah-kaedah integration antara setiap platform ke platform-platform yang yang boleh kita explore. Kan? Selain daripada kaedah itu. Yang yang kita tahu mungkin, oh Facebook tarik ke WhatsApp. Kan? So, malam ni saya bagi, akan kongsikan beberapa idea-idea yang kita boleh integratekan antara Uh, setiap uh, platform ke platform yang lain kan eh? so sebelum tu saya apa ni uh, saya sharekan saya punya slide eh? okay. sementara kau anda bersedia itu... untuk belajar sesuatu Aa. ini uh, ah yeah, ya yeah. ya ya sementara tu apa-apa tak tak apa. Uh, uh, sebab saya sa, uh. sebab saya nak menyeru kat mereka ni sebab semua macam baik uh. je semua diam je kan uh. nak, nak lepas isyak so, yeah, yeah. baru lepas baru lepas makan ni macam-macam -macam je saya tengok masing-masing punya muka ada yang segar <laughs> ada yang macam dah dah macam dah pakai baju tidur pun ada ha kan ah ha, tu semua ada yang dalam gelap yang tak boleh bela tu <laughs> okey so ada yang dalam kereta berhati-hati bagi yang dalam kereta ya yeah. Um, saya nak ada sambil-sambil coach Ijul sedang uh, nak nak sharekan dia punya Uh, screen tu, hai Tuan Muhammad JP275 Fu, dahsyat lah orang-orang yang ada nombor dekat depan nama dia ni <laughs> Dan macam jasa pendamai pun ada juga ah, JP ni <laughs> Comel, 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 saya suka Alright um, Are you ready? Siapa yang ready? Sila komen ready sekarang dekat chat Laju, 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 komen Ready, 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 ready Yes, thank you, thank you. Terima kasih Wani, terima kasih Syu Cik Puan Syuhada, terima kasih Hazrul, thank you Nadia, thank you Surya dan sewaktu dengannya. Ada ramai ni. Dah terima semua nama lah Okay. okay. Terima kasih. Terima so, dah boleh share dah. Dah boleh share lah maksudnya. Ah, dah boleh <laughs> share dah. Coach kena okay. ni, yeah, yeah, kena yeah, yeah, Saya, play. Saya kena tekan Alright. play dulu. Okay, Cun, okay. cun, Bye. cun. Alright. So balik semula pada Evo Integrated Marketing. Topik pada hari ni adalah Integrated Koshi Marketing. Coach Ya saya. Ah tadi sebelum Coach Julian share pasal integrated marketing ni, ah uh, Coach ha? dah cerita belum pasal Evo in Talk Show ni sebenarnya. Ah silakan Coach lah. <laughs> <laughs> Sebab Coach Jul dia very excited nak bagi ilmu tau kat korang. Boleh tak Coach stop share kejap? Uh, saya ni dia orang tak pula. nampak muka saya dia jadi ughia kan. Siapa yang tak nampak muka saya ni? Rugi besar, siapa yang tak on video Lagi rugi besar sebab tak nampak muka saya Fuh. Okay. Dah, ha, right. okay. Lah. Baik <laughs> uh. okay. uh, Evoing Talk Show ni adalah Evoing ni siapa? Evoing ni adalah uh, company bersama uh, Bisnes bersama saya dengan Koshi Jul dan juga tim kami Ah, uh, Siapa yang ada background dia Warna hijau, merah hijau tu adalah Orang-orang kami lah tu uh kita tiada memegang pada mana-mana badan okay. badan kita adalah badan evoing ya yeah. so kali uh, ini tidak memberi apa-apa maksud pun <laughs> dia hanyalah ah uh, maksud kepada uh, brand kepada ah uh, evoing talk show ni But, uh, kalau perlu evoing talk show ini dibuat ketika waktu tu kita live am um, secara physical coaching kan secara physical tapi kita tak ada zoom masa tu kita terus masuk dekat fb page saja dulu Yeah, so sekarang yeah. kita ambil inisiatif, insya-Allah setiap hari apa coach Jul kita akan ke udara. Rabu-rabu, setiap Rabu insya-Allah kita akan buat live, buat perkongsian percuma sementara perkongsian untuk membantu usahawan-usahawan ya, sepanjang apa ni COVID ni kan. dan ini adalah normal baru. Jadi me, apa boleh memanfaatkan masa-masa yang ada ni untuk mendapatkan ilmu secara percuma dalam masa sama dia ianya berharga kan. Okay. Dan semua nak rajin-rajin pergi ke page Evoing Okay, like page tersebut dan setkan C first Ataupun set favorite Kenapa kena set C first supaya apa sahaja yang kami update Dekat situ tuan-puan akan menjadi orang pertama Boleh dapat sebab biasanya kadang-kadang kita update Bila kita akan live, mungkin nanti kita akan ada jemputan-jemputan Coach-coach yang lain, betul coach Ejul ya Betul. betul betul betul. Ha kita sedang susun ada berapa coach-coach yang dah ready untuk berkongsi ilmu di page Evoing. Yeah. Dan satu lagi juga adalah dekat chat tu Syawal dah, dah one of our team dah dah ni dah dah sharekan link tu. Boleh klik link tu nanti, boleh like dan set see first. okay? Dan dekat situ pun kita ada live kita kat sana. Uh, dan juga tuan puan um, juga boleh mencadangkan boleh messenger uh, inbox kita kalau ada teringin apa-apa kat dalam hati tu nak ada topik yang teringin sangat nak nak tahu um, so boleh cadangkan juga apa title topik-topik yang boleh dibincangkan yang penting berkenaan dengan bisnes tak boleh pasal live Coach Saya rasa Saya nak tahu Macam mana teknik Nak tackle awet. Minta maaf Walaupun ada banyak tekniknya Yang boleh kongsikan Tapi tak boleh Okay Saya bangkah Okay Coach macam ni Nak tambah cawangan Lagi saya bangka Okay <laughs> Alright Coach Ejol Proceed Share screen Okay Yeah Kita share screen Alright mm. Untuk orang di page Terima kasih Watching Terima kasih Terima kasih Mas Tika Maslan, terima kasih Siti Aminah Jorimi, terima kasih Hairul Anwar, terima kasih Fadilah Aziz, terima kasih Syahrudin Suriat, Farhana Jamaluddin, Z um, Zuraini Ahmad, Azratul Aisyah. Thank you, thank you, thank you. Okay. Hey. <coughs> so, bila sebut tentang tiga langkah integrated marketing ni, dia ada tiga perkara yang kita kena ingat iaitu satu, pertama dia panggil brand consistency. Apa itu? Maksudnya bila kita uh, ada di setiap platform, maka kita kena pastikan kita punya brand kita konsisten di setiap uh, platform. Ramai orang dia platform dia banyak tapi dia punya brand dia caca marbah, ya. Contohnya kita nak kena sentiasa alert dengan uh, rupa bentuk kita punya apa ni uh, design kita tulisan kita mesej yang sama di setiap platform kan yeah? uh, sama ada offline maupun online perasan tak kadang-kadang kita ni banyak uh, apa ni membawa uh, katalah kita punya brand produk kita menggunakan color uh, warna orange katalah eh yeah? warna orange. tetapi bila kita dalam uh, Facebook kita kita menggunakan warna hijau kan yeah? Bila kita pergi kat Instagram kita banyak menggunakan um, warna kuning kan so dia tak melambangkan konsistensi. bila tak melambangkan konsistensi maka apa yang berlaku nanti orang jadi uh, ke, dia menjadi satu keceleruan identiti atau keceleruan branding orang susah nak ingat kita kan tapi kalau anda boleh tengok dekat mana-mana uh, bisnes-bisnes ataupun yang dah tahu tentang branding. Contoh contoh paling mudah kita tahu bila kita sebut tentang MACD, kita tahu dia warna merah. Kita pergi mana-mana iklan dia, dia akan ada elemen merah dekat situ. Yeah? So, brand konsistensi paling penting sekali. Nanti kita akan pergi dalam macam mana kita nak kekalkan branding supaya orang akan siasat ingat dia pergi mana-mana platform dia tahu rupa bentuk macam tu dia nampak ada pattern nampak uh, contohnya dia ada elemen autentik sikit lepas tu ada warna elemen coklat uh, dia dah terus terbayang uh, produk ataupun servis kita ni adalah dipanggil brand consistency dan ramai orang dia ambil mudah dalam bisnes dia ambil mudah tentang brand consistency lagi-lagi bila dia stop kepada orang lain dia tak faham tentang betul tak betul-betul faham tentang brand dia dia minta orang designer luar buatkan. Bila designer buat, designer buat cantik. Tapi tak ikut dia punya branding dia. Kan? Uh, so, dia, at the end, poster-poster dia tu cacau marbah. Kan? Ini benda yang paling penting untuk kita faham tentang brand consistency bila kita nak integratkan antara kita platform ke platform yang lain. Okay? And then, yang kedua adalah kita nak arahkan dia ke mana-mana Contohnya offline kita kena tarikkan online Online kita nak kena closing kita tahu kena closing dekat platform yang mana So kita kena tahu dia punya flow Ataupun dia panggil customer journey Bila kita faham journey pelanggan kita Dia masuk ikut mana dan dia close ikut mana Kita akan lebih mudah tahu dia punya integrate kan Kita nak integratekan step by step tu melalui apa dan yang akhir sekali adalah kita juga kena memahami keyword. Keyword ni maksudnya kata kunci yang menyebabkan pelanggan-pelanggan uh, kita ni uh, apa ni, uh, mencari kita, boleh jumpa kita. Yeah. Keyword yang kita kena faham selalu adalah dia ada berkaitan dengan apa yang selalu orang cari jumpa dengan kita. Contohnya macam, uh, uh, contohnya macam katalah tadi kita nampak dekat Siti. Kat Siti ada jual minyak kelapa dara. Minyak kelapa dara ni adalah uh, satu produk dan kita kena cari solution dan juga masalah dia. Solution adalah uh, penyelesaian. Minyak kelapa dara ni dia menyelesaikan masalah apa? Uh, masalah orang ada uh, masalah apa yang akan mencari minyak kelapa dara ni. Yeah. Contohnya kalau macam produk-produk yang uh, apa ni uh, kesihatan. Masalah orang yang masalah orang yang berat badan berlebihan itu adalah masalah dia. Solution dia dia nak kurus. Jadi kata kunci dia ada dua. Satu berat badan berlebihan, yang kedua dia nak kurus ataupun dia nak uh, langsing, dia nak uh, kembali fit. Nah itu adalah solution yang dia nak. Ya. Yeah? Ataupun bila berat badan berlebihan masalah dia adalah dia cepat penat, dia cepat mengah. Ini semua adalah keyword bila kita faham tentang keyword ini, kita tahu uh, ki, ki, dia, dia adalah langkah-langkah yang uh, faham kita kita lebih mudah tahu macam mana kita nak integrasikan kita punya uh, bisnes kita. So tiga perkara yang kita kita nak faham ini adalah brand consistency, arahkan pelanggan ke platform-platform yang uh, bersesuaian yang kita ada yang kita adalah keyword. Sebab tu benda yang pertama kita nak kena tahu adalah senaraikan setakat ini platform-platform apakah yang anda telah guna. Kalau siapa belum pernah senaraikan, tolong dan tolong, uh, masa habis je sesi ni, tulis balik. Anda guna platform apa. Kadang kita tak sedar ada platform-platform yang kita tertinggal, senaraikan dulu, lepas tu kita check. Ini ada tak integrate dengan ini? Ini ada tak integrate dengan ini? Okay, so tu macam tu. Kalau sambil-sambil okay. kau syijul cerita tu, tuan-puan bolehlah nak, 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 apa ni? Nak type dekat chat tu. Hmm. Tengok sikit. Apa cer sikit. Hmm. Ada orang main cak-cak pula dengan Coach Jun. Ya. Yeah. Ada orang main cak-cak dengan Coach Jun. Arul-arul ni. <laughs> Muka saya tak terkeluar. <laughs> cak Coach Jun I'm here katanya. Arul, Arul. Oh, Fakrul. Patutlah. No one dia lancang gitu. Okay, baik. <laughs> <laughs> okay, baik. So, saya bagi contoh brand konsistensi. Katalah kita masuk kepada jenis penulisan uh, pernah tak anda uh, memahami tentang bila kita buat logo, kan? kita buat logo untuk produk kita, bila kita buat design, tahu tak kita tulisan jenis apa yang kita guna? Kan? Uh, adakah kita kita alert dengan tulisan yang kita guna tu? Jenis apa tulisan tu? Kan? Uh, tebal dia macam mana? Adakah dia bold ke? Ataupun tulisan tu sengit ke? Ataupun tulisan tu dia, dia biasa ke? Dan macam mana? apa font dia apa font type dia kan ada orang menggunakan arial ada orang menggunakan apa ni uh, monserrat kan ada monserrat kolektif brush script dan seterusnya hmm. so katalah anda ada uh, logo anda adalah monserrat kan jadi patu uh, kita nak kongsi, katalah kita kita kekalkan katalah kita akan menggunakan dua atau tiga tipografi saja untuk memahami tentang jenis tulisan ni anda boleh uh, pergi dekat uh, apakah tulisan-tulisan yang boleh dipanggil di -di Mesh -kan. antara satu sama lain. Di combinekan. Di -combine -kan. okay. um, uh, cadangannya di -combine -kan. uh, bila kita nak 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 adakan brand consistency, cadangannya combinationnya bagusnya cukup dua jenis font dah cukup dah, dah cantik dah. Apa oh. tu? Okey okey okey. Apa yang okey tu? Tak tak tak. Dia dah terunmute okay, dah. Jap, saya dah saya off kan eh. Jap, saya nak share uh, saya nak share saya punya satu salah satu cara yang tuan-tuan boleh buat untuk faham tentang perkara ini, okey, saya buka saya punya Okay, eh. Pergi dekat apa tu font combination. Ha. Uh font combination okay, kita tengok dekat Canva font combination Canva okey dekat cuba, sini cuba, dekat Canva uh, terus je Google font combination Canva eh. Yeah. lepas tu type uh, apakah font yang anda memang dah biasa Dah gunakan tu Sebab kadang poster Nak guna satu font tak cantik Tapi kita nak buat dua font Tajuk besar uh, Yang besar tu satu font Apakah font yang boleh buat di combination dan, dan nampak cantik kan? So katalah saya saya suka guna Montserrat kan? Oh, oh. ataupun Roboto lah. Kena guna uh. Roboto. Okey. Koshi sekejap eh sebab ada soalan sekejap. yang tadi tercicir, uh, mereka tengok uh, slide Koshi Jules tu tadi ada tulis perkataan typography. Apakah maksud typography hmm. tu dia tanya? Oh okey. Hmm, Puan Rozana Tipografi ni adalah uh, bentuk uh, tulisan uh, daripada angle dia, daripada size dia, jenis dia, ah. Uh, tulisan campur dengan grafi. So, dia punya jenis-jenis uh, tulisan tu. Uh, dia punya angle tentang tulisan tersebut. Dia punya design dia, dia punya apa ni bentuk dia. Tu dia melibatkan tipografi. Uh, saya bagi contoh eh. Jap, ada dalam saat saya bagi contoh. Jadi saya, saya, saya tunjuk dulu font combination. Contohnya macam ni kan. Saya ambil Roboto. Roboto adalah atas ni. Bawah dia adalah Lato. Jadi combination dia adalah ini dan ini. Kan? Jadi kita boleh buat poster. Tulisan besar gunakan yang Roboto. Lato. Kita boleh uh, backup untuk dia punya penerangan dia. Contoh kan. So kita boleh tekan next. Untuk tahu lagi apakah combination yang lain yang lebih sesuai lagi. Kan? Selain daripada tu. So ni salah satu contoh eh kita faham tentang typography. Okey sekejap. Mana? Saya punya ikon untuk apa tu? Zoom ni dia lari-lari untuk saya stop share. Share. Okay, ya. Yeah. Okey, saya masuk balik saya punya slide tadi. Jadi bila kita nak membina jenama kita, kita nak adakan ah uh, kita punya jenama kita itu konsisten. Kita buat dekat flyers ni uh, macam gini, kita buat dekat kita punya uh, online poster kita macam gini, kita buat dekat FB macam gini, kita buat dekat IG macam gini, kita nak konsisten. Maksud brand konsisten tu kita nak kalau dekat IG tu kita buat tulisan dia Uh, aerial dengan Times New Roman, maka kena aerial dengan Times New Roman sama juga yang ada kena di um, di uh, FDIG lah. Uh, kalau kita yeah. buat um, nanti, katakanlah kita nak buat secara offline, kita nak buat flyers. Tadi orang dah kenal kita dekat uh, apa ni digital marketing, dekat-dekat digital platform. Orang nampak je kita macam tu. Oh, ini adalah Siapa tadi? Ini adalah, oh ini Syakina punya produk lah yang pekakas jenazah pada Alusta tu. Tiba-tiba flyers dia pergi tukar kali lain. Orang dah tak kenal. Kita nak orang, dia, walaupun dia baru first time dapat flyers kita, oh dia ni lah yang uh, merata-rata pergi. Padahal sebab apa dia selalu nampak kita naik dekat FB. Sebab apa? Sebab brand konsisten dekat situ. Betul-betul. So basically typography ni macam mana kita susunkan kita punya ayat tu nak bagi orang jadi lebih mudah faham, interaktif. Biasanya kalau orang tulisan dekat buku ni, dia tulisan biasa je lah. Tapi bila dia typography tu, dia bentuk tulisan tu orang orang akan ingat. Contoh kalau McDonald, dia dia bentuk tulisan tu macam tu je. Kalau Evoing, kita tahu Evoing tu um, uh, tulisan tu macam tu je. Dan tulisan tu juga melambangkan kita punya karakter. Kalau sketsa betul nampak dengan warnanya dengan uh, dia punya kadang ada orang dia nak buat macam kanak-kanak uh, punya so dia punya jenis tulisan tu nampak macam uh, apa design dia tak terlalu professional dia punya tulisan tu takdalah uh, kanak-kanak dia macam tulisan kanak-kanak lah, kan uh, dia nampak bentuk dia kita boleh tahu okey tulisan ni dia macam ada senget-senget sikit ada macam warna-warni sedikit uh. so benda tu dia ada dia membawa brand kita kan jadi bila kita tengok situ kita pergi mana-mana orang masih ingat tentang kita itu dipanggil tipografi Okay, tipografi ni dia akan bagi value kan dan juga dia create harmony kan ha, contohnya kita bawa uh, elemen tulisan gabungkan dengan warna ha, dia ada elemen uh, membawa kepada uh, orang akan rasa uh, ada harmonization tu seperti so, bagi contoh tadi ada punya tajuk dengan tulisan dia kadang-kadang tajuk dengan tulisan tu combination tu tak kena dia tak harmoni bila tak harmoni orang dia tak boleh dia dia tak cepat tangkap kan benda tu tak lekat dalam kepala kita kan contoh so, tu tipografi okey dan dia create kita punya personal itu baru tipografi eh belum cerita lain lagi kan saya tak nak pergi detail sebab kita ada tajuk lagi yang kita nak kena fokus tapi kita akan saya bagi the whole concept tipografi color code contoh eh color code ni pernah tak kita kita check balik color code apa yang kita guna. Kita sebut oh saya punya brand saya warna merah tapi bila kita design kita letak merah aje. So bila merah tu dan kita cakap dengan designer engkau uh, apa ni nak design dia tengok kita punya logo okey dia pun eh uh, uh, belah salah warna apa-apa uh, yang penting merah. Dia pun buat oh merah tapi merah dia merah ke orenan. Pagi hantar designer lain dia buat merah tu merah ke kuningan. Jadi benda tu tak konsisten kan. That's why kita kena tahu uh, color code tu macam mana. Eh? Kena extract uh, code. Jadi setiap orang yang kita nak buat bila kita design, kita tahu. Okay, color code kita adalah BCF003 contohnya. Then, barulah dia consistent. Okay. Design dan tagline kan. Uh, design ni maksudnya bentuk design. Kadang ada orang dia punya, dia menggunakan design dekat dia punya poster dia tu, dia akan menggunakan Extract saja. Jadi setiap poster-poster tu ada elemen extract Kan. Ada orang dia menggunakan iklan dalam poster dia tu adalah uh, apa tu? Dia mesti gunakan watak-watak kartun. So setiap poster dia tu adalah watak-watak uh, kartun. Tapi bila kita tak konsisten, ya, dekat platform ni kita buat watak kartun, dekat platform ni kita buat watak orang uh, betul, dekat platform ni kita buat uh, abstrak. Jadi dia tidak membawa brand konsistensi. Dan benda tu dia tak boleh nak integrated, orang tak boleh hadam dengan lebih mudah kan. uh, Brand tu tak berjalan uh, dengan serentak, kan, di mana-mana platform Dan Kursi juga tool. konsep, mm. ya yeah, saya ha, Teruskan Tentakan. konsep dulu, ha. Masukkan konsep dulu Dan juga konsep, contoh konsep dia, konsep uh, kata ah. ada orang dia membawa konsep tradisional kan. Jadi design dia adalah design tradisional, tulisan dia melambangkan tradisional Dia punya premise dia melambangkan tradisional kan ada orang dia bawa konsep moden ada orang dia bawa uh, konsep apa kan uh, banyak konsep kan yang dia bawa adakah konsep yang dia bawa di kedai di fizikal dia bawa sama dalam design dalam poster dia dan di setiap platform-platform yang dia ada uh, macam tu okey so teruskan kuncilah Alright, uh, macam yang kita tengok dekat Alright. sini bagi sesiapa yang ada soalan boleh terus je bertanya. Nanti saya dan Ejul akan scroll juga dekat bahagian chat dan bagi yang dekat FB page boleh juga bertanya dekat bahagian komen tu. Silakan ya. Alright, macam yang ni tadi, Cik, uh, Puan Rozana, Cik Puan Rozana kita tanya, brand cerita ni at untuk atas banner ke? Kalau bisnes online macam mana? Sebab tulisan, tulisan sama je bentuk tu. <laughs> okay, dia macam ni. Uh, Cik Puan Rozana dan Tuan Puan yang lain semua dek uh, dekat dalam kita punya room sekarang. Cerita pasal tulisan ni, tulisan ni dalam kita punya design. Kalau kita type dekat kita punya posting tu memanglah tulisan tu dia tak ada jenisnya. Itu tak boleh nak di nak tak boleh nak diubah. Maknanya setiap kali kita buat design, kita buat poster, biar dia ada konsisten. Kalau poster dekat FB, dia punya bentuk tulisan dan color yang digunakan, maksimum color adalah tiga sahaja. Okey, macam mana nak dapatkan color code? Boleh Google Color code dekat situ So kalau hijau dia ada macam-macam hijau Kalau merah dia ada macam-macam merah Ambil code-code itu Kemudian catatkan beri kepada Anda punya designer Okay so sama ada secara Offline kita punya design ataupun kita Gunakan untuk secara online Maka uh, kita Nak gunakan benda tu standardas. Okay ada orang Dia gunakan brand Consistency dia ni based on Based on season Contoh dia ada khas untuk dia punya formal sendiri company dia and at the same time dia juga nanti dia akan ubah angin hari asal raya je nanti dia akan gunakan uh, color hijau contohnya asal color, uh, hari hari merdeka je dia akan gunakan design-design uh, dia tu guna color bendera Malaysia contoh boleh okay. Okay. okay itu adalah lepas tu cik uh, boleh konsisten ni ha Ha, ah, boleh eh, dah. Puan, Puan Rozana eh. Okay. Ni, mak, maksudnya untuk desain logo bisnes saja atau semua poster yang berkenaan produk kita kena ada konsistensi, konsistensi dia semua. adalah semua. Bukan sekadar logo saja kan. Dia termasuk kita punya uh, desain-desain poster, banner, signboard kan. Uh, Betul. Anything kan. Okay. Offline maupun online. Okay. Ada yang tanya video recording boleh dapat ke nanti coach? Tengok je dekat Evoing punya page nanti akan boleh Betul. ada sentiasa live tu. Betul. Kita right. tak padam kat situ. Okay last soalan sebelum coach Ejul Bayar-bayar saya suka Fakrul. Okay. <laughs> <laughs> selain daripada sebelum coach Ejul go further saya jawab soalan Cik Zul macam mana kempen marketing kena konsisten dengan brand dan konsep warna kalau sentiasa nak sama nanti orang kata boring, tak kreatif. Okay Uh, orang yang tak faham je dia akan cakap macam gitu Okay Dan study balik semula Cik Zul Kita tengok balik semula uh, Macam mana uh, Colgate membawa dia punya konsep dia Color warna apa Macam mana Maggie bawa konsep color dia Macam mana Milo Daripada dulu Daripada saya kecil-kecil Sampai ke sekarang Dia punya lori tak pernah tukar color Okay Dan kita nampak je Dan Petronas Asal Petronas. sampai Hijau itu kita boleh cakap apa Oh, saya nak hijau Petronas ah. Ha? Color tu dah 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 di di trademarkkan dengan color Petronas. Okey, dan orang tidak pernah kata boring dengan color Petronas tu. Tinggalnya, okey. Um, untuk permulaan ini bagus untuk kita ketengahkan brand kita supaya orang boleh nampak kita. Okey, supaya orang boleh kenal kita. Itu bagusnya. Nanti dah, dah, dah macam mungkin dah setahun, dah dua tahun orang dah boleh sinonimkan benda-benda uh, tu dengan kita contoh KFC. Asal kita lalu je, apakah brand konsistensi dia akan kita dapat? Boleh komen sikit tak? Boleh komen tak? Kalau KFC, apa brand konsistensi yang kita dapat dekat dia? Asal kita lalu je, mesti kita tahu itu KFC. Kalau kita tutup masa, mata, mesti orang tahu. Kita tutup mata, kita boleh tahu. Kalau tutup mata, ni gambar dia buka mata. Kalau tutup mata, mesti tahu itu KFC. Apa dia? Yes, bau ayam dia tu. Tuan puan, bau dia tu sengaja dibuat. Bau dia tu bukan bau dia tengah goreng ayam. Tak. Dia tak goreng ayam sepanjang masa. Bau dia tu adalah brand dia. Bau Famous Amos. Asal lalu je kat Famous Amos lapar kan? Bau dia punya cookies tu. Betul. Okay. Bau dia tu Sengaja Diadakan Dia macam perfume Itu bau Brand Telinga Yusuf Tayub Orang dah tak payah Tengok anak bulan Orang dah kata Oh Lagi sebulan lagi Nak puasa dah Orang dah tahu Betul Itu adalah Brand Telinga Eh Daripada saya ketika Dalam masa yang sama uh, Dalam masa Teruskan. sama Kita kena Kita pun kena tahu Ada Kita kena Ehm um, bila sebut tentang konsistensi dan color katalah boring ke apa kita kena tahu um, satu apa warna prima warna sekunder warna tertiar warna, warna, yang utama warna nombor dua warna nombor tiga itu satu yang ketiga yang keempat ni adalah warna tema kadang-kadang betul kita nak guna kempen uh, raya Cina tapi kita tak ada elemen merah So disebabkan raya Cina kita nak masukkan elemen merah. Itu boleh kan kempen tu kita kita nak tapi kita tak me, kita tak meninggalkan semua warna brand kita. Ha, faham tak benda, benda, benda tu? Tu satu. Kan. Saya saya bagi contoh eh, saya nak share dengan tuan-tuan dengan -tuan beberapa konsep saya saya bagi contoh Instagram lah kan. Saya nak share saya punya uh, beberapa Instagram yang anda boleh rujuk yang Okey. Aku suka. Aku suka. Okey. Aku saya suka. Lah. Satu, tuan-tuan boleh follow yang ini dulu kosilah masuk suara ah okay. <tuh> okey satu kejap macam saya saya membawa warna merah dengan kuning jadi poster saya uh, merah kuning dan ada elemen orange sikit jadi saya akan bawa elemen-elemen uh, tertentu dia tak lari daripada situ jadi orang lebih mudah untuk uh, bawa untuk untuk kekal dengan nak tengok kita punya scroll banyaklah peringkat uh, awal dulu saya tak gunakan konsistensi saya bawa Caca Marbah kan. Okay, lepas tu saya mula bawa saya punya uh, brand colour saya. Okay. Kat mana saya tengok uh, apa ni. Kat mana saya uh, melihat lagi brand consistency daripada IG. Uh, dekat sini saya bagi satu contoh lah. Mojanda ni. Kalau kita tengok dia punya content dia tu semua. Dia bawa elemen-elemen tersebut. Kuning, hitam, putih. Yeah. Sama juga kalau anda boleh pergi tengok dekat sifu.com. Ya. kita boleh tengok dia uh, punya konten dia tak lari banyak ya. jadi bila macam ni ya, bila orang tengok contoh macam ni hari uh, raya ada warna elemen hijau tapi dia tetap tidak meninggalkan elemen asas dia kan ya. so ini semua adalah idea yang membawa kepada brand consistency bila orang ingat warna ni je orang akan terus ingat uh, apa ni dia akan terus teringat kepada kita punya brand sedikit sebanyak ya Okey, so tu tu antara yang kita boleh kita boleh explore lah, explore lah eh. Okey. Berapa ramai yang mau janda <laughs> dia punya nama apa ni? Nama dia lah kan. Jangan uh, jangan tengok maksud dia lah. <laughs> Okey, baik. Dan sini ikut produk kan bukan syarikat. Macam mana kalau syarikat kita ada beberapa produk kena konsisten. Okey, terima kasih soalan Cik Zul ni, kan? Uh, pertama kita dia ada uh, main company kita apakah brand utama kita kan uh, brand utama kita tu sebenarnya dia mewakili banyak produk dia eh, yang itu nanti cik zon eh dia dia ada strategi branding dia ada brand atas brand ada orang dia brand company tapi produk dia dia belum ketengahkan uh, brand color contoh dia macam dia ada contoh saya bagi uh, Nestle di bawah Nestle ada Milo ada lain. produk lain produk-produk lain so Nestle dia ada brand dia Milo dia ada Produk-produk dia sendiri dia ada warna kategori dia sendiri. Yang tu dia boleh main game ikut warna produk. Uh, tapi kalau uh, kita ada satu produk yang bawah tu dia panggil uh, produk yang sama. And kita contohnya macam uh, tu, baju, tu, uh, kita bawa memang pakaian-pakaian wanita. Tudung, baju dan sebagainya. Kita boleh menggunakan uh, warna color yang sama. Kan? dan brand dia adalah brand yang sama. So kita kena tengok uh, apa color branding yang kita bawa dan uh, jenis uh, konsep brand yang kita nak bawa. Yang tu dia akan pergi lebih dalam lebih dalam So kalau tanya beberapa produk, ada produk yang dia bawa brand dia sendiri. Ada produk yang dia tak ada brand, dia bergantung kepada satu brand utama. So kalau produk banyak-banyak tu bergantung pada satu brand utama, fokus kepada brand tu saja. Okey. Alright. So kita pergi kepada next adalah kita terus masuk pada ya, integrasi walk-in. Uh, ya, point yang kedua adalah macam mana kita nak integrasi antara platform ke platform-platform yang lain. Kita boleh integratkan antara walk-in customer ke social media. Contohnya macam mana? Strateginya setiap orang yang masuk dekat kita punya kedai, kan? Yeah, yeah, kita pernah tak? Uh, tarik dia ke sosial media. Berapa ramai yang datang dekat kedai kita Lepas tu kita tak halakan dia ke sosial media Kadang-kadang yang datang ke kedai kita Belum tentu jadi pelanggan kita Belum tentu dia beli Even dia dah, jadi, dah beli pun Kita tak bawa dia untuk uh, like page kita ke Untuk follow kita punya Instagram ke So itu adalah satu perkara yang rugi kan. Sebab at the end of the day Kadang-kadang dia baru walk in Lepas tu dia baru sebe-sebe, Lepas tu dia pergi kedai lain Dia dah tak ingat kat kita tapi disebabkan bila dia pergi ke sosial media dia like kita punya page ataupun dia follow kita punya Instagram kita boleh uh, next lagi kita boleh menghantui hidup dia dengan kita uh, buat posting naikkan dia punya apa ni wall dia kan ya. ataupun kita apa ni boleh buat retargeting bila advance sikit kita buat boleh buat iklan orang-orang yang pernah yang jadi likers kepada kita punya page jadi ini dia panggil integrasi ramai orang dia tak perasan orang yang masuk tu dia tak tangkap kolam tu dah masuk dah tapi dia lepaskan macam tu. So apa yang anda boleh buat kan ya, dengan dengan uh, ni. Okey. Salah satu uh, kaedah yang lebih menarik adalah Minta pelanggan untuk like atau follow dapat diskaun. Contoh kan. Ya, katalah kita memang dah ada plan nak bagi diskaun tapi sebelum kita nak bagi diskaun tu kita kata uh, apa ni kita ada special hari ni kita ada promo untuk 10 orang yang pertama yang like kita punya page kita akan bagi diskaun. Contoh ataupun Katalah kita awal tahun ni kita ada uh, calendar yang nak bagi percuma kita ada ramai orang kita biasa tak bila kita bayar kita satu tempat memang dia dah ada bagi beberapa free gift nak bagi lepas bayar nah bagi so instead kita, kita memang dah ada benda tu yang nak bagi so kenapa tak kita pancing kita uh, kita ada beberapa hadiah stok ni tak banyak cuma kita minta siapa yang dah uh, yang nak kita punya stok ni boleh like kita punya page abang buka page yang sekarang ni saya tunjuk ni ni page kita Okay boleh like sekarang like okay, okay bang Nah ni hadiah dia Mungkin dah 10 orang yang Ada mungkin ada orang tanya Coach nanti kalau dia like dia kan dia like lepas tu nanti lepas dia dah dapat tu dia unlike balik itu itu satu benda yang apa ni satu benda yang lumrah tapi kalau orang yang suka dia dah memang suka dengan servis kita dia dah like dan dia dia memang suka produk kita dia takkan unlike kita balik lah macam tu Kesijul. ya, ya, saya. Kalau yeah. macam pengalaman pengalaman saya sekalipun, kalau pernah yeah. saya pergi dekat Sogo eh Sogo, bukan uh, dekat uh, The Mall. Dulunya dekat yeah. depan depan Pacific Hotel tu kan. Um, oh. Caranya adalah dia siap-siap dah dia letakkan dia punya dia punya iklan dia tu dekat dinding-dinding tu. Okey untuk dia tarik dapatkan free gift dengan hanya like dekat kita punya uh, like dan set see first kita punya page tunjukkan kepada uh, tunjukkan kepada kita punya cashier okey nanti akan dapat free gift uh, macam tu. Betul betul. Uh, lepas tu uh, honestly lah uh, rakyat Malaysia ni dia baik sebenarnya. Kalau adalah ada lah yang terfikir Coach macam ni nanti kalau dia unlike lah Suka dia lah dia punya pilihan Tetapi honestly saya kata Rakyat Malaysia ni once dia dah like Dia dah lupa dah nak unlike dah hmm. Ah, okay. Itu kalau kita boleh pancing dengan sesuatu Kalau tak pancing sesuatu, Tak ada benda, tak ada barang nak bagi Kita boleh je usaha bercakap Tak salah kan 10 orang datang 10-10 kita kata Bang, okay, dah, dah beli Okay, bang uh, Ni kita nak Uh, uh, boleh like kita punya page kan. Uh, ni page kita dah kita dah, dah letak banner siap-siap boleh pergi like page kita. Bukan apa sebab kita selalu buat promosi. Kan. Jadi kalau orang yang like page kita, dia orang orang yang pertama akan dapat kita punya promosi tu. Mana tahu hari ni abang tak jadi beli tapi sebabkan promosi kita uh, besok tiba-tiba besok kita buat promosi, abang akan beli kita punya produk kan. Uh, so kadang-kadang kita banyak buat promosi kan customer kita selalu datang kat kedai kita dia kata lah promosi dah habis ke sebab apa sebab dia tak dapat info awal jadi abang like dengan follow kita di Instagram abang akan dapat kita punya uh, info yang awal contoh so target dia dan kalau dapat kita nak charge, tar, suruh dia set see first pun lebih baik sebab see first tu memang any post kita post dia orang pertama akan nampak kita punya uh, apa ni face uh, kita kan yeah. so strategi ni perlu kepada sesiapa yang ada premis cari jalan kan tapi kalau macam contoh yang ada kedai dobi yang dia ada dia tak ada jaga kat situ dia boleh buat benda tu contohnya dia buat uh, dia letak poster macam Kusila cakap tadi like dengan si untuk dapat hadiah istimewa kan katalah kita uh, dekat page kita tu kita nak bagi dia apa tu konten tentangnya macam mana video-video uh, yang berkaitan lah yang yang kita punya customer kita suka macam mana uh, cara melipat baju dengan betul kan benda yang tu, so, so nak dapatkan konten percuma yang lebih banyak berkaitan dengan uh, macam ni nak menguruskan baju-baju di rumah boleh like page kita jadi dia duduk dekat situ dia like kan jadi apa-apa promotion tentang dobi kan uh, kita boleh nak uh, update dekat kita punya page jadi dia boleh dapat so ibarat macam tu Okay <tuh> baik sosial media integrasi offline ke online platform ya kan. So sama juga, anything yang berkaitan dengan offline kita boleh um, pastikan uh, mesti kita tak nak tinggalkan ataupun kita mesti kena letak setiap flyers banner, katalog, mesti kena ada elemen uh, kita punya online uh, sekarang ni. Terutama uh, dari sudut banner, banting kan, ramai orang print banner print banting banyak-banyak. Uh, Kadang dia dia tak perjelaskan dia punya media sosial sebab banner dan banting ni adalah uh, uh, orang dia sekali imbas je lalu kan. So kalau dia nak ingat pun Dia kata ya kat mana yang tadi Dia nampak Facebook kita At least dia ingat Masa dia berhenti tu Dia boleh cari balik Ataupun dia like kita punya page ya? Yeah? Okay lagi huh? Search engine ke offline kan? Yeah. Apa maksud search engine ke offline uh, dekat sinilah yang anda kena belajar tentang Google My Business kan? Yeah? Kepada siapa-siapa yang belum pernah daftar Google My Business Explore lah Google My Business Google My Business ni adalah kita mendaftar kita punya kedai mayat kedai alamat kedai kita di Google kan supaya bila orang cari sesuatu berkaitan dengan kita punya kedai di Google kan dia boleh jumpa kedai kita kedai fizikal kita yang di mana kita alamat yang kita dah letak itulah dan the best part untuk daftar Google My Business ini adalah percuma sahaja berapa ramai kat sini dah ada Google My Business komen sikit dekat situ. Coach gambar saya tak dapat passcode lagi. Oh, ye yeah, Google My Business tak dapat passcode lagi eh. Uh, ah, yang tu nanti kita kena check dengan ni. Sepatutnya dia akan dapat kan. Within 14 days. Hmm hmm, hmm. Okay, next, integrasi event ke Facebook kan. Uh. so ramai orang buat event tapi tak ramai orang dia uh, Facebook ataupun mana-mana digital marketing uh, Instagram ke apa uh, Manfaatkan event-event yang kita ada Contohnya kadang-kadang kita buat event hanya buat pelancaran je Ataupun kita buat event kecil-kecilan Contohnya kita nak buat uh, Apa ni kita uh, beri makan kepada gelandangan uh, Jadi event-event tersebut kita kena capture moment tu dan kita letakkan di media sosial. Kalau saya integratekan ke Facebook lah. Tapi kalau anda ada lagi banyak platform media sosial, usah uh, lepaskan peluang untuk capture momen-momen yang penting di event itu supaya kita boleh integratekan, kita tarik uh, kita bawa kepada uh, Facebook. Kadang-kadang kita dapat award, kita dapat uh, apa ni anugerah kan. Kadang, -kadang kita masuk uh, kita punya ni dekat dalam majalah kan uh, event dekat dalam majalah kena sebagainya so kita capture majalah tu letak dalam Sosial media kita okey event ada orang datang apa menteri datang kat kedai kita ha uh, itu adalah event juga kan yeah? pun sama juga kita kena relatekan dengan uh, ke dalam sosial media okey okay, sekarang ni uh, yang saya nak highlight lagi poin utama adalah bagaimana kita nak integratekan Facebook ke Google okey apa uh, macam mana kita nak integrasikan Facebook ke ke Google macam mana nak integrasikan Facebook ke Google? And pastikan pertama anda menggunakan Facebook page. Itu poin pertama. Kalau anda berniaga tak guna Facebook page, tak boleh nak integratkan ke Google. So, apa maksud integratkan ke Google? Bila orang Google, orang boleh jumpa Facebook kita. Ha, bila orang Google, orang boleh jumpa Facebook kita. Itu bagi integrate. Sebab kadang-kadang uh, orang tak jumpa Facebook kita sebab kita kita tak dapat dijumpai di Google. So, tu satu benda yang rugi. So, ada kaedah macam mana kita nak integratkan supaya orang type kat Google, point, orang boleh nampak kita punya Facebook page kita di Google. Ya? Yeah? Tapi, Facebook personal tak boleh dijumpai dekat Google sebab Facebook personal dia belum dikenalpati sebagai landing page. Okay? So, apa yang macam mana uh, perkara yang penting untuk kita kaitkan supaya orang boleh jumpa page kita, uh, Facebook page kita di Google adalah benar utama adalah keyword. Sebab orang mencari di Google menggunakan keyword. Jadi keyword itulah yang perlu ditulis di dalam Facebook page kita. Dan dia perlu perlu dirancang. Kita kena bayangkan orang akan type apa dekat Google. Contohnya macam Katalah tadi ada orang uh, menjual serunding. Contohnya orang akan type serunding Kelantan. Uh, jadi ada tak kita gunakan keyword serunding Kelantan di dalam uh, penulisan kita dekat Facebook page. Dan di Facebook page nanti saya akan kongsikan ada tujuh tempat uh, yang sesuai untuk kita capture supaya ianya perkataan itu lebih mudah ataupun dia panggil SEO friendly. SEO ni dia panggil Search Engine Optimization. Uh, Siapa search... nak tahu? Apa nak tahu? Apa itu search engine? Eh, nak tahu teknik ini. Tulis, <tulis saya mahu. Kan? <tulis, <tulis, supaya kita tulis kat page, ada tujuh tempat. Kan? Uh, saya dah kompreskan daripada sembilan, daripada tujuh tempat utama. Kita kita konsisten tulis tujuh tempat kat Facebook page tu, potensi untuk kita dijumpai dekat Google tu uh, sangat tinggi. Kan. Bila orang type perkataan tersebut, keyword tersebut. Coach tak ramai lah okay. coach ya yang nak coach tak nak tahu tak ramai. Tak ramai jadi kita habiskan sesi kita pada malam ini. Saya mahu asal percuma Arul bayar 5000 transfer sekarang. <laughs> okey, baik. Teruskan part kunci, part kunci utama untuk membina integrated marketing efektif. Pertama, kenal pasti saluran pemasaran mana yang memberi impak, okey? Aa uh, macam saya dah terang awal tadi lah Okay And then uh, banner content Content nanti Kita kita terus kepada uh, Kat mana Dia punya content dia So Poin pertama adalah Kita boleh tengok dekat uh, Kita punya posting Kita selalu buat posting Satu dan dua adalah Soft sell dengan hard sell Senang cerita Setiap posting kita ini Dia Kita boleh masukkan Keyword tersebut Keyword yang apa Yang biasa orang cari Tentang kita punya produk Ataupun servis, Okay sila catatnya catat That's why kita kena ra, sangat rajin untuk buat content-content soft sell kalau anda dekat uh, baru buat bisnes dan ter, asyik terlalu menjual anda tak berjaya untuk capture uh, apa ni uh, apa uh, up, uh, yang orang selalu cari dekat Google kan kita asyik contohnya macam bagi satu uh, produk contoh siapa boleh bagi produk jenazah Ha, produk kata apa kit pengurusan jenazah kan ha, sangat unik ha. kalau kita terlalu hard sell keyword dia sangat-sangat limited kan ya. kita akan kata uh, kit pengurusan jenazah tu memang dia punya uh, keyword dia kan ya. lepas tu apa ni apa kit lagi? pengurusan jenazah alusta uh, nama tempat pun adalah merupakan keyword juga hmm okey so kalau soft sell adalah benda-benda yang uh, indirectly menjual. Kadang kita boleh bagi tips, kita boleh bagi uh, info tentang produk. Contohnya macam uh, apa ni? Apakah uh, tujuh item yang ada dekat dalam kit pengurusan jenazah? Dan dalam contoh katalah salah satu adalah kapur barus. Jadi kadang-kadang orang yang ada orang yang dia memang teringin nak uh, beli kit pengurusan jenazah ni dia dia tak type kit pengurusan jenazah tapi dia dia nak tahu kenapa kit pengurusan jenazah ni ada kapur barus so dia pun pergi dekat Google ke kepentingan kapur benar, uh, barus dalam menguruskan jenazah dia tak ada pun kit pengurusan pun perkataan tu tapi dia type uh, kepentingan kapur barus jenis-jenis kain kapan jenis-jenis kain Puh, kapan oh, insaf semua hmm. orang sebelum tidur lah ni <laughs> <laughs> yeah. Okay. Yeah. So bila Bila itu Kita nak yeah. juga Soft sell itu Ditulis dekat dalam Kita punya Facebook page Supaya Bila Sebab dia adalah keyword Maka bila orang tag kat Google yeah, Orang ada potensi Untuk jumpa page kita uh, Macam tu Ada lagi coach Ada yang dekat Kita punya FB page ni um, yeah. Saya rasa um, Cik Puan Raja Nur Faizah Ada buat Urutan yeah. kot Sebab dia tulis kat situ Keyword dia bidan yeah. So tidak semestinya bidan sahaja. Kadang-kadang uh, urutan uh, lepas bersalin itu adalah keyword. Uh, scrub mandian uh, uh, selepas berpantang itu adalah keyword. Keyword ni dari keyword pendek dan juga keyword panjang. Betulkah, Betul ke Syijun? Hmm. Betul. Ada juga kita boleh buat soft sell. Contohnya uh, stres uh, selepas kerja contohnya. Hmm. Uh, apa ni menguruskan stres. Betul. Dia macam tak ada, dia, dia jauh kan. Tapi itulah isu orang adalah, dia, dia panggil, uh, dia pergi Google, dia kata uh, tips hilangkan stres. Kita pun tulis dekat page kita tips hilangkan stres. Salah satu tips hilangkan stres, ada satu minum air, apa, tu, lepas tu pergi pergi spa. Tips so, hilangkan stres mak-mak ketika PKP, contoh. Ha, contohnya macam tu. Kan? Ha, jadi benda tu adalah Salah satu konten yang kita boleh tulis dekat kita punya uh, page dia boleh menarik orang supaya orang yang Google pun boleh jumpa kita. Ha macam tu. Okay? Jadi kita dah mula banyak idea untuk kita tulis dalam konten kita dan kita baru tahu. Oh selama ni aku asyik menjual je dekat page aku. Kita tak aku tak tak ada pun tulis-tulis benda-benda ni. Kadang aku kata kenapa kena kena tulis benda ni? Kadang dah macam ulang-ulang kan. Kita buat ayat berbeza tapi dia punya maksud lebih kurang sama. Sebab kita nak capture keyword tersebut dan orang boleh jumpa kita dekat Google. Okay. Itu baru dua. Yang seterusnya adalah dekat bahagian description. <coughs> Kalau tuan-tuan dan -tuan, puan-puan pergi dekat FB page, dia ada bahagian about. Ni saya terangkan dia punya ni. Nanti uh, masa break nanti boleh tengok balik dan pergi check dekat uh, kita punya Facebook page, dia ada bahagian about. Dekat bahagian about, dia ada description. Dekat dalam description tu dia adalah proses untuk mengenalkan kita punya bisnes kita ya. Yeah. Jadi da dalam description tu dia boleh tulis maksimum 256 huruf sahaja. Dalam 256 huruf mengenalkan bisnes kita, masukkan keyword-keyword keyword yang utama. Contohnya uh, Kak Raja Raja Bidan adalah satu apa ni menawarkan proses apa ni servis urutan dan spa yang boleh membantu melegakan stres, menguruskan stres dan juga untuk untuk orang-orang yang kita ambil keyword yang paling utama saja. Kan? Paling utama saja. Okey. Okey, next adalah sebab dia tak banyak kan 256 huruf saja. Jadi bila macam tu, saya tunjuk contoh Katalah saya type dekat gula sini ni Saya dah skilling capture kan, lebih mudah Untuk tak loading dan boleh percepatkan Proses penerangan kita, saya type Western food bangi kan? Bila saya type western food bangi kan? Dan saya jumpa dalam banyak-banyak ni Top ni, top 5 ke to top 6 ni Saya dapat uh, cowboy Steakhouse bangi ni, bila saya Klik tu, kan? rupanya Kalau kita tengok dekat sini western food dia dia dah highlightkan gelapkan tu western food ni adalah dia berada di description ni perkataan western food ni okay, so sebab itulah dia boleh dijumpai perkataan western food ni ada dalam description dekat dalam facebook page okay? contoh lagi saya uh, type uh, percutian bajet dekat google dan saya jumpa ranking yang ketiga yeah. ranking ketiga facebook page duduk dekat ranking ketiga bayangkan ada orang nak buat percutian bajet lepas tu uh, katalah dalam satu hari ada sepuluh ribu ada, dalam tiga puluh juta penduduk Malaysia ni yeah, uh, baru lepas PKP, PKPB lepas tu tengah, tengah lepas tu bajet pun tak tinggi dia type percutian bajet yeah. so uh, dalam tiga puluh juta katalah uh, saya ambil lah paling rendah lah tiga ribu orang je lah yeah, satu hari 30 juta, 3,000 ribu orang lah yang, yang type percutian bajet Daripada 3,000 ribu orang 10% je yang pergi ke page kita ni Kita ada 300 orang yang melawat dekat kita punya page Facebook page kita Kat mana dia, uh, saya jumpa perkataan percutian bajet Kalau tengok dekat sini Ayat dia adalah Memaparkan maklumat tempat menarik dan aktiviti pelancongan Untuk merancang percutian bajet anda Saya pergi cari perkataan ayat ni dekat mana bila saya cari-cari, saya jumpa dekat bahagian about, dekat bahagian description dia. Memaparkan maklumat tempat menarik dan aktiviti pelancongan untuk merancang percutian bajet. Maksudnya, labah-labah Google ni, dia pergi tolong cari. Kan? Saya cari percutian bajet. Ada 1.2 juta orang menulis tentang percutian bajet. Kan? Dan... Kata percutian bajet ni ada ramai orang menulis Dan page ini mendapat ranking nombor tiga. So, peluang untuk dia masuk secara orang, jumpa dia secara organik tanpa berbayar adalah tinggi. So, kita nak macam ni. Ya. So, that's why kita ni, bila kita masukkan, so, masukkan percutian bajet dekat about description, kita masukkan dekat kita punya content posting, kita masukkan lagi dekat beberapa tempat lagi, peluang untuk Facebook page kita dijumpai dekat Google ni sangat-sangat tinggi. Nama page, nama page pun memainkan peranan Nama page ni optional lah sebab ada orang dia nama page tu memang nama brand Tapi ada orang yang dia memang menggunakan nama page tu sebagai keyword Contohnya perabot murah ataupun dia kata urutan tradisional Dia tak bawa brand dia, dia memang nak bawa nama page tu sebagai keyword yang orang cari Pun boleh juga Tapi kalau anda dah ada brand, tak ada masalah guna nama brand tak payah gunakan uh, strategi nama page ni untuk dijumpai di Google kan eh? okey lagi uh, contohnya macam ni perabot murah keluar nama page dia setahu dagar perabot murah kan eh? okey percutian bajet juga nama page dia dia letak percutian bajet dia dah, dah letak kat description nama page pun dia letak lagi kuat dia naik ranking nombor 3 Contohnya macam tu. Kadang-kadang okay. coach nama page ni okay. kalau betul nak letakkan keyword hmm. kita boleh letakkan juga kita punya jenama berserta dengan keyword. Contohnya uh, hmm. katakanlah kita ada uh, apa tu uh, apa tu coach si Jul kalau yang Johor tu uh, dia keropok ke tu dia macam mie bergulung-gulung tu. Uh, Mi siput. Okay, Miss Pot. Ada kat sini. Dengan okay. Haji Esok ada dia kan. Okay, contohnya. Contohnya, Miss Siput, Miss Siput, Mua, Mak Jah. tu adalah keyword oh uh, kita punya brand. Tapi, hmm. Oh Miss Siput, oh Mua tu adalah kita punya keyword. So, my. dia combine. Okay. Contohnya, uh, uh contohnya, saya bagi one of saya punya coci punya oh jenama my. adalah Kak Raja Bidan Modern. Okay, bidan itu bidan moden adalah antara salah satu keyword lah. Keyword. Hmm, ha. betul? Hmm. Keyword yang digabungkan dengan dia punya brand. Brand. Ha. Pun boleh juga. Yup. Okay. Silakan. Hmm. Seterusnya <coughs> adalah URL link. URL link ni adalah yang kalau saya tengok anak panah yang saya tunjuk tu dia adalah a uh, dia punya link page kita yang kita nak share dekat orang, link tu itu dia panggil URL link. Sekiranya anda tengok URL link ni sorry URL link ni uh, dia bila buka kat kita punya laptop anda nampak uh, www.facebook.com slash evolusi slash atau ada nombor-nombor-nombor yang banyak itu tandanya anda belum mendaftar URL link lagi ha, Okay so bila cara macam mana nak mendaftar URL link adalah pergi dekat bahagian about kan? pergi dekat bahagian about Lepas tu cari uh, username. Yeah? Uh, pergi dekat, dia pun dekat bahagian about juga. Tukar username. Ataupun dekat nama page kita ni ada bawah dia ada nama alias. Kalau dekat alias tu dia tulis username. Dia tak tulis nama link page kita ni. Uh, dia tak ada tulis URL link ni. Maka dia tak bernama lagi lah. Jadi klik je dekat alias tadi ni. Klik dekat alias tu. Yang nama page saya Julufi Evolusi. Bawah tu ada alias Julufi Evolusi klik dekat perkataan Elias, nanti pun kat situ pun dia boleh edit. Okay? Kusul, Dan Jul, uh, uh, yeah, yeah, kalau sorry. sekarang punya view yang baru, uh, okay. tuan-puan masuk dekat FB page, kalau melalui laptop, sebelah kiri tu pergi ke bahagian edit page info. Hmm. Okay? Dia ada view, view new, uh, new view version FB, sebelah kiri FB page anda cari edit page info, klik ke edit page info tu nanti akan ada... Uh, nama page dan juga dekat situ dia akan ada username. So uh, username dekat situ boleh difit boleh share. Boleh share, boleh tunjuk. Ah, uh, boleh, oh, boleh boleh boleh. Saya sudah dah buka dah kan? Nah, dah dah dah. Okay, saya share screen, okey. Okey, semua orang nampak kan eh, saya punya screen? So saya patah balik, kita masuk dekat kita punya page. Dekat sini kita punya page, okey. Sebelah kiri kita, okay, sebelah kiri kita ada perkataan edit page info. Okay, so oh ditolaknya ha. <laughs> saya ternampak ada ada saya tak tahu pasangan adik-beradik ke pasangan <laughs> suami isteri ke kan. <laughs> Yang tadi yang lelaki tu tak apa nampak sangat muka dia. Sekali saya nak bagus, tengok bagus, skrin bagus, bagus. ni. Bagus-bagus. Saya suka. Tanya-tanya. tu tanda anda belajar. Dia tolaknya perempuan tu. Hilang muka daripada skrin. Comel. Okay, So daripada sini klik ke edit page info ni. Klik ke edit page info. Okay. Sorry lah eh. Mata kosila ni cepat je nampaknya. Okay. So dekat sini dia ada nama. Ini nama page yang kita nak ubah. Ini adalah username. Uh, so username ni wajibnya kena dekat. Kalau tiga patah perkataan ke dua patah perkataan tu dia kena dekat. Uh, kalau macam ni yang zaman sekarang punya dia tak ada alliance depan ni. Okay. Contohnya kalau kita tukar, okay, saya sekarang Evoing Official saya tukarkan kepada uh, program digital program di, alamat program digital marketing contohnya. Walaupun dia dah tanda tick dekat sini, okey. Tuan puan uh, nak kena jap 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 Sebab tick itu belum tentu dia okey. Ya, yeah, sekejap saya nak tengok. Ada tak dia ada tulis safe? Kadang-kadang depa -kadang ni suka berubah ubah Tak ada. Okey. Kalau macam ni, terus dia pergi dekat klik kat tempat lain. Okey. Nanti dia akan pusing-pusing dekat sini Bila pusing dia dah okey maknanya Tak ada orang ambil lagi lah program digital marketing punya username Tapi katakanlah saya ambil dekat sini Saya ambil uh, Apa, misipot Alam, misipot. misipot Muah. Saya pergi dekat saya punya nama Dia dah ada keluar merah macam ni tanda suruan taken so tak boleh kena tukar lain kena tukar lain bermaksud sama ada nak kena tukar dengan dengan ada letak nombor ke letak apa ke right boleh eh huruf sebab, besar uh, huruf kecil boleh uh, ke boleh huruf besar huruf kecil boleh ya Koshi Jun. sebab uh, macam saya punya tadi lah Ijulofi evolusi jadi huruf besar huruf kecil kan hmm. kalau perasan lah tadi kan nama uh, saya so hmm. uh, apa ni uh, uh, dekat mana tadi saya nak cakap tadi eh um, satu kalau bawah tu boleh nampak description tu kat situlah yang cerita pasal description bahawa username tu ada description ah kat situlah masukkan kita punya penerangan tentang kita punya apa ni dekat uh, kita punya kita tawarkan dan masukkan uh, business kita bawa uh, masukkan keyword tu dekat situ uh, dan juga uh, apa ni di username uh, okey yang bagusnya username ni dia bila kita dah pakai macam kau cakap tadi bila kita dah ambil keyword tu Orang lain tak boleh ambil. Kalau nama page. Beza. Nama page kadang-kadang saya buat. Katalah nama page saya urutan tradisional. Still orang lain pun masih boleh buat nama page urutan tradisional lagi. And, Lepas tu kadang kita type urutan tradisional. Kita boleh jumpa banyak page yang lebih kurang sama. Tapi username dia tak boleh. Bila once kita dah ambil. Orang lain dah tak boleh ambil dah. Uh, okay. Alright. Uh, okay. Next lagi adalah. Uh, Siapa yang ada masalah ada kita punya uh, viewer kita di FB page ada masalah internet semua tak apa uh, nanti still lagi boleh tengok lagi kita punya rakaman uh, sebab kita live dekat uh, dekat kita punya page. So tuan-puan boleh study restudy restudy balik semula apa yang uh, kami share kan. Ya. Eh? Yeah. Okay, Lepas tu Uh, yang nombor 6 adalah headline posting dan copywriting yeah. headline posting dan copywriting adalah uh, dalam kita punya penulisan kita dia mesti kena ada uh, kita kita ada tulis tulisan panjang copywriting kan paling cepat google akan jumpa uh, bila kita letakkan keyword kita tu di headline atau perenggan pertama copywriting Ya kan ha, contohnya macam kita nak buat konten tadi nak nak masukkan a uh, tentang tadi kita nak buat a uh, katalah kita nak capture perkataan uh, berat badan berlebihan katalah eh uh, so kita pun tulis anda ada masalah berat badan berlebihan kadang-kadang uh, kita selalu so headline tu dah ada perkataan berat badan berlebihan Google, Google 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 dia akan paling cepat jumpa bila kita tuliskan perkataan keyword tu di headline ataupun di perenggan pertama uh, content posting kita dekat page tu. So, bila ingat kita bila once kita plan nak kempen kita nak capture keyword tersebut mesti masukkan sama ada di headline ataupun di perenggan yang pertama. Ha, macam tu lah. Okay. Contohnya, contoh. Contoh saya type kek batik dekat Google. So saya pergi, saya klik dekat tu saya jumpa uh, satu ayat dia tulis resepi kek batik moist resepi uh, moist ni. Bila saya klik dekat page ni, nah, eh, saya klik dekat page ni, saya jumpa perkataan uh, kek batik ini di dalam page resepi memikat suami. Kalau kita tengok nama page dia tak ada pun perkataan kek batik. Nama page dia resipi mengikat suami. Tapi disebabkan dekat headline dia ada perkataan kek batik, dia juga boleh dijumpai kat Google. Penulisan kita. So, uh, alert. Uh, macam mana nak integratkan Google ke Facebook. Yeah, iaitu, uh, mesti kita punya keyword tu ditulis dekat headline ataupun ditulis dekat perenggan yang pertama. Uh, dapat sesuatu? Apa ramai yang dapat sesuatu boleh komen kat situ dapat sesuatu coach Ke dapat bersesuatu ke ber, ber, ber waktu-waktu ke kan boleh tulis dekat situ. Next seterusnya adalah picture name dan album kan. Apa maksud picture name dan album? Biasa tak kita ambil gambar dekat dalam uh, phone, kita ambil gambar-gambar-gambar lepas tu kita upload. Kita boleh gambar kita upload. Kan? So ini juga adalah uh, macam ni kita nak integratekan Google supaya orang boleh nampak page kita dekat uh, jumpa page kita di Google. Biasanya kalau gambar yang kita upload, kita ambil daripada daripada phone, dia tak ada nama. Ha, Atau gambar yang kita ambil daripada Google, dia tidak bernama kebanyakannya lah. Nama dia image, nama dia download, nama dia xyz kan. Ha. Jadi apa kita kena buat dengan gambar ini Kita kena rename kan Cara nak rename ni paling mudah dekat laptop lah Klik dua kali klik Kita boleh rename kan gambar tersebut okay? So rename kan gambar tu Kepada keyword kita tadi Contoh tadi kita nak capture uh, Keyword uh, bidan modern So dekat gambar tu Kita ada enam gambar uh, Kita punya premis kita ya, Jadi kita pun tulis lah Bidan modern kat gambar tu bidang moden 1, bidang moden 2, bidang moden 3, bidang moden 4 baru kita uploadkan dekat kita punya page kita. Ha itu itu cara dia supaya bila orang pergi kat Google, kan? Yeah, Kadang-kadang ada orang yang akan pergi kat Google macam ni. Okey. Jadi dia pergi kat Google, share. Okay, pergi dekat Google, kadang dia akan type dekat Google ni, katalah saya nak type uh, durian uh, durian delivery. Hmm, okay. Dan saya kadang peminat durian ni, saya suka tengok gambar. Saya pun pergi dekat bagian image ni, saya mula tengok gambar-gambar durian dekat dalam Google ni. Nampak tak dekat dekat sini, ini semua Facebook ni, page. Jadi, kenapa sebab dia punya gambar ni dia ada dia renamekan gambar ni as durian delivery. Sebab tu gambar dia juga boleh dijumpai dekat Google. Kan? Ataupun mungkin nama page dia adalah durian delivery ataupun dia punya keyword dia durian delivery. Biasanya Gambar ni bila di rename, gambar ni yang paling cepat uh, Dijumpai lah, kalau gambar ni tak ada nama Dia tak akan dapat dijumpai Kalau tak, diletakkan as keyword tersebut So that's why kita kena rename Jadi katalah saya, yang ni saya tak menarik sangat hmm. Tapi saya macam menarik, ini apa nama-nama Wah nama, nama, oh, selain daripada Musang King ni oh, Menarik juga ni, saya nak tengok lah So saya pun klik Bila saya klik, otomatik saya pergi dekat dia punya page So saya berjaya Integratedkan Saya punya Page tu Melalui Google Hanya dengan Menggunakan gambar Yang saya upload Dekat dalam Page saya Okay Dapat So Mulai daripada hari ni Rajin-rajin lah Tak adalah semua gambar Kita nak rename Tapi bila kita dapat Capture Satu keyword Kita dah plan Minggu ni kita nak Target keyword tu dekat penulisan kita masuk keyword tu dekat bahagian apa ni a kadang kita letak kat headline kadang, kadang kita tulis kat peringkat pertama lepas tu kita boleh bila kita upload gambar kita renamekan gambar tu jadi peluang-peluang untuk kita dapat di detect oleh Google tu sangat-sangat tinggi hmm. alright okey baik So last kali adalah Itu hmm. Tu ke last hmm. Mana saya punya slide ni okay. Faham eh? Terima kasih Kamaru Azwar respon So far clear eh? Ada soalan boleh chat dekat situ Okay last sekali, integrasi uh, Instagram ke media sosial yang lain. Kan. Contohnya anda uh, Instagram pertama adalah anda kena set profile ke public. Lebih baik sebab uh, apa ni bila kita privatekan account kita apa saja posting dan hashtag yang kita guna tidak akan dijumpai di bahagian explore page. Yang tu adalah Instagram. Okey. Masukkan keyword utama dalam bio, kan? Uh, maksudnya Uh, masukkan keyword utama dekat dalam dekat nama IG ataupun dekat bio siapa yang menggunakan Instagram lepas tu copy link post dan share ke platform-platform yang lain ya yeah. maksudnya post-post kita ni di Instagram kita pun boleh share dekat mana-mana platform dekat dalam WhatsApp dan sebagainya kan yeah. dan juga dekat bahagian uh, bio tu kita boleh masukkan link WhatsApp kita uh, kita boleh letak link website kita kita boleh letak link tree And ni apa anything link tu mesti diletakkan supaya orang mudah dijumpai dan kena letak link yang betul kan bila kita faham customer jenis yang tepat kita akan letak link yang betul kan ramai orang letak link yang salah kadang-kadang dia buat Instagram tapi dekat link tu dia letak link Facebook okey betul ke salah kan bergantung kepada customer jenis anda adakah anda tarik dan dapat identify customer betul-betul ataupun tidak sebab ada orang dia Instagram dia dapat identify customer dia majority umur 20 hingga 30 tahun. Okey. Lepas tu bila dia kata siapa berminat boleh tengok kita ni dekat Facebook page kita. Padahal orang yang 20-30 ni dia tak suka buka Facebook. Contohnya lah. Kan? Tapi kita bagi link Facebook page kita untuk kita apa ni untuk tarik pergi kat situ. Jadi dia benda yang tak kena. Kan? Ha, tapi kalau bagi link WhatsApp kalau kita memang nak closekan dia WhatsApp mungkin okay, betul lah. Kalau kita ada website yang boleh orang order dekat situ kita boleh letak link website atau kita nak letak link Shopee memang kita nak nak dia terus order dekat Shopee kan dan kita tengok customer kita dah identify customer kita customer kita ni pattern dia memang terus direct membeli dekat dan dia suka platform yang macam marketplace dia tak suka pergi kepada WhatsApp kan jadi kita kena letak marketplace jadi benda tu dia bermula daripada macam mana kita nak kenal pasti kita punya customer jenis kan ah uh, okey ha uh, ni kita tak fokus kepada main customer customer jenis kita fokus kepada macam mana nak integratekan saja okey uh, unless kalau anda nak integratekan uh, Instagram ke Facebook pun uh, ini tujuan dia adalah kita boleh ah uh, postkan sekentaklah maksudnya uh, di Facebook tu kita buat post kita boleh serentak uh, post ke Instagram ataupun kita post di Instagram dia boleh serentak keluar di Facebook supaya kedua-duanya tu boleh uh, memudahkan kita untuk shortcut untuk kita buat posting uh, tak sampai dua kalilah kan okay. so kalau ah um, uh, ya yeah, coach lah teruskan coach teruskan teruskan nah, salah satu teknik yang mudah saya terus shortcut saya tak nak tunjuk dekat sini uh, download apps nama dia uh, apa ni business studio nama apa ni app dia ah uh, ni nama dia Get business, suit. Yeah. Uh, business suit business suit business suit kan saya tulis kat chat siapa boleh tolong tuliskan dekat chat tu dia adalah business suit business suit tu bila anda download apps tu uh, lepas je tu jadi type je fb page manager hmm buat dulu nama dia page manager sekarang suit. ni business suit So business suit sendiri dia dah boleh linkkan antara Instagram dengan Facebook sekali posting dua-dua boleh keluar di Instagram keluar, di Facebook page pun akan keluar yang kita punya posting tu. Okay. okay. Sebelum uh, Coach Ijul tambah lagi, um, kalau tadi Coach Ijul tunjukkan macam mana nak integrate daripada um, FB dengan IG, uh, Google ke Google ke FB, dalam FB dengan FB pun kita nak integrate juga iaitu FB personal dengan FB page boleh diintegrate kan juga. Coach Ijul tak nampak muka Coach Ijul. Kita tak nampak muka tak Coach Ijul. Dah, dah tak, oh, muka okay, Coach sorry, Ijul sorry. tak nampak. Okay. Oh, okay. okay, okay. So, so apa ni? Kan. Business suit untuk apa? Bis, uh, nanti kejap lagi saya sambung. Saya punya cakap tadi, uh, business suit ini adalah untuk di handphone kalau kita nak menguruskan kita punya FB page, di dalam Business Suite itu, kita boleh ada semua page-page kita serentak kat dalam tu tanpa kita perlu masuk dahulu ke Facebook kita, kemudian kena pergi ke FB page. Dia boleh terus direct masuk dekat kita punya FB page dan kita boleh manage dekat situ. Kelebihan lagi FB uh, Business Suite bila kita menggunakan phone, kita boleh buat schedule posting dekat situ. Kalau kita gunakan um, FB apps biasa, dia tidak boleh buat skedul posting. Ketika kita nak um, ketika kita nak buat skedul posting dekat kita punya page. Kalau kita masuk melalui FB biasa, FB apps biasa, ya, okay. itu adalah contoh ni. Uh, business suit, business suit ni yang saya tunjuk dekat skrin tu dia dekat tengah-tengah tu dia ada gambar kelabu tu dia ada macam anak panah ke kanan business suit so bila anda buka kat sini uh, boleh apa um, ni uh, log in dengan uh, email mel naik Instagram jadi automatik kalau nampak dekat atas ni dia ada Facebook a uh, page saya dah di-linkkan dengan Instagram so dekat sini dia automatik uh, boleh kita boleh buat uh, kita boleh buat content ni yeah. salam masukkan gambar, dia dah keluar dekat Ijulufi Evolusi tu adalah page, Ijulufi tu adalah Instagram. Kan. Even saya boleh pilih, saya tak nak keluar, saya nak post ni keluar di page saja. Ataupun saya nak post ni, saya nak keluar dekat Instagram saja. Ataupun saya nak keluar dekat dua-dua saja. Pun boleh juga. Saya menggunakan business code. Even dekat sini, saya boleh kan. Kalau saya tekan next ni, sebelum saya tekan publish ni, dia ada bahagian scheduling option. So saya tak tekan publish. Saya tekan scheduling option ni. Kita boleh tekan schedule later. Saya boleh nak keluarkan posting tu pada esok pagi. Pukul 2, 3, pukul 4, 4 pagi. Ha, contohnya lah kan. Lepas tu saya buat posting salam tahajud. Kan. Lepas tu saya post. Kan. Ha, macam tu lah. Tapi bangun. <laughs> Lepas subuh lah. Jangan macam tu lah kan. Okay. <coughs> So pun boleh Jadi tekan Lepas tu tekan schedule Tekan schedule Dia akan automatik Dia skedulkan Pun boleh menggunakan Business suit Juga Lebih mudah Saya sambung balik tadi Koshi Jul Yang ya, mana Saya nak kongsikan Macam mana nak Integrate kan Kita nak kena ingat Kita ada tribe Kita di business Di FB personal kita Okay Jadi kita tak Kita tak boleh Nak tinggalkan Kita punya FB Personal kita Sekejap kita tak, boleh nak, eh, kita tak boleh nak tinggalkan kita punya FB personal juga. Jadi tuan-puan, bila kita dah ada FB page, kita nak selalu juga. Ini sekiranya tuan-puan dah ready untuk kawan-kawan um, kita dekat FB personal tahu tentang bisnes kita. So apa saja yang kita posting dekat FB page, tekan share ke FB personal kita. Dengan syarat, jangan, uh, saya sebut jangan nanti you all buat. Uh, elakkan untuk uh, you all just share je Tanpa tulis apa-apa Once bila kita share ke kita punya FB personal Kita nak rajin sikit nak kita tulis dekat atas tu Apa cerita dia okay. Dan juga buat um, call to action Tarik orang pergi ke page kita Iaitu tarik orang pergi dekat page kita Letakkan page link kita sebaik-baiknya Okay, letakkan uh, page link. Sebab apa kena letak page link? Supaya orang boleh terus orang boleh terus klik link tersebut. Okay, semakin anda mendengar bunyi-bunyi yang indah di belakang ini, semakin anda fokus dan semakin anda lebih dapat manfaat daripada perkongsian kami. Boleh? Senyum dah semua. ya, <laughs> yeah. inilah bila mak berkerja. Yeah. So, Uh, bila kita letak link kita tu, orang terus boleh senang klik link. Kalau kita letak je nama page kita, orang cari, kadang-kadang orang tak jumpa. Especially kalau likers kita tak ramai lagi. Okay? Boleh? Alright. Uh, adakah anda dapat sesuatu terbaik? Fokus. Kamarul <laughs> Azwar. Senyum, uh, Asraf. Okay? <laughs> Comel. Okay. Uh, sampai dia salah type. Nak type dapat, type data dah. <laughs> Alright. Uh, jadi... Kadang-kadang um, you all ni suka buat macam ni Suka create FB personal FB profile tu atas nama company Hati-hati kerana algoritm FB suka bertukar-tukar Suka timak suka Zuckerberg lah itu rumah dia Okay uh, Sekarang ni dia tengah hak kau mendilit FB FB profile yang hak membuat hard sell di FB profile Hati-hati apabila tuan-puan buat uh, hard sell di FB profile Coach, maknanya tak boleh berniaga lah coach dekat FB profile. Ikut mazhab. Ada mazhab kata dia tak galakkan. Saya mazhab yang boleh. <laughs> Okey, mazhab saya adalah mazhab yang anda boleh berniaga di FB profile dengan syarat um, perbanyakkan soft sell daripada hard sell. Eh, dan cepat-cepat tarik trap daripada FB personal tu pergi ke FB page. Boleh. Coach Sheila, kita share posting soft sell page ke FB personal. Betul. Soft sell, hard sell sekali-sekala boleh buat. Kalau tiap-tiap hari nak buat hard sell dekat personal tidak digalakkan. Okay. Okay, Coach Sijul ada nak uh, sambung. Sekarang jam dah menunjukkan pukul 10.27. Okay. So, ada so, mata dah jadi mata panda dah. <laughs> okay, saya, saya tengah share apa ni eh? share kuş tengah share screen uh, gambar durian saya dah lapar nak tengok durian tu oh. Alamak saya hantu okay, durian baik. maafkan saya saya nak siapa nak belanja sila hantar saya bagi alamat rumah <laughs> Okay uh, so tadi kita cerita tentang integrated marketing so sebelum kita end session kita ni saya nak share tentang kita tentang satu apa ni uh, sebab tu kita sebut tadi betapa pentingnya kita faham tentang customer jenis. Jadi tuan-tuan nak kena identify siapa pelanggan. Dan kena tahu dia punya lorong tu, pelanggan tu dia masuk ikut mana, dia close dekat mana. So macam tadi kita bagi strategi dia masuk dekat Google. Lepas tu dia jumpa Facebook. Lepas Facebook nanti dia akan jumpa dekat WhatsApp. So WhatsApp kita closekan dia. So strategi untuk dekat setiap step tu kita akan kongsikan dalam customer journey kan. Ya. kadang ada orang dia tak melalui Google, dia melalui Instagram. Ada orang dia melalui TikTok, ada orang melalui apa ni Facebook tu sendiri. Dia panggil Facebook customer journey kan. Ya. Jadi uh, untuk perkara tersebut sekiranya anda berminat kan ya, kita ada program My Customer Journey ni pada bila, 6 bulan Mac ya. Ah okey bila anda berminat anda boleh pergi boleh tengok kita punya program My Customer Journey. Apa yang anda akan Tuan-tuan dan -tuan, perempuan akan belajar Dekat My Customer Journey ni ya? Saya tunjukkan dulu Apa ni uh, Antara Salah satu hasil Yang Yang kita dapat dalam uh, Program lah Tuan-tuan ya? eh. akan buat uh, Customer Journey sendiri uh, Untuk bisa Dan akan lebih jelas Apa strategi yang nak kena buat uh, Contohnya ni dekat level mana kita nak buat hasil dekat mana ni kita nak kena buat follow up dekat mana kita nak buat strategi close sale kan so kita ada ada beberapa idea ni antara yang kita buat uh, praktikal dekat dalam kelas kan uh, ada orang hasilkan macam mana dekat level ni apa apa kena kat mana kita punya platform yang kita nak guna ya kan. dan dekat uh, sini yang mereka baru sedar akhirnya dia orang kata ya Allah coach rupanya kat setiap level semua saya buat hasil Menjawab soalan kepada Hidayah tadi Hidayah kata coach Maknanya dekat FB page tu Saya nak buat hard sell je selalu Banyakkan hard sell Tak Okay tak semestinya Kita kena perbanyakkan soft sell sepatutnya Kalau tiga kali posting Dua kali soft sell Satu kali hard sell Okay So uh, Boleh pergi nanti Kalau macam nak tahu tentang ni Tuan-tuan uh, Boleh tanya dengan siapa yang uh, invite tuan Siapa yang bagi link zoom ni boleh tanya dengan dia macam mana cara nak daftar ni kan. Yeah. So ada ada dua, satu dia panggil uh, my, program My Customer Journey yang kita run pada 6 Hebulan Mac. Sekarang ni saya tengah buat promotion, boleh boleh baca. Kita akan belajar apa dekat sini. Kita akan identify kita punya customer journey, kita tahu strategi apa di setiap roadmap. Sebenarnya kita ada belajar 1 2 3 4 5 6. 6 enam uh, fasa yang kita kena letak strategi apa dekat dalam customer jenis tu yeah? uh, kita akan tahu uh, apa ni uh, formula dalam IAG KG ni kita nak macam nak pastikan customer tu dah dia strategi customer dah dapat macam ni dia dah, dia datang lagi dekat kita walaupun dia boleh bawa customer yang lain yeah? so program ni akan berlangsung pada 6 hingga 12 pada hari Sabtu uh, satu hari ya yeah? dan Siapa-siapa yang mendaftar awal ada bonus yang kita nak bagi ni. Banyak konten bonus yang kita nak bagi. And then boleh tanya dengan siapa dapat link. Sebenarnya kita kalau ikutkan harga dia RM159 lah. Selepas kita uh, bagi discount. Tuan-tuan uh, boleh tanya. Kiranya ada kupon yang masih valid lagi. Mungkin akan dapat lagi apa ni, uh, discount. Eh? So itu uh, program meaning my customer je ni. Sekiranya anda di level newbies. Ataupun masih lagi... Nak tahu lagi tentang Facebook, kita ada produk digital. Produk digital ni adalah program, dia bukan program. Dia adalah rakaman-rakaman berkaitan dengan Facebook. Macam mana nak naikkan SEO, macam mana pemilihan keyword. Keyword apa yang saya nak buat, kempen. Macam mana copywriting yang berkesan. Macam mana nak buat iklan berbayar menggunakan phone, boost post. Macam mana nak buat uh, setting advance sikit. Buat iklan berbayar menggunakan laptop. Menggunakan objective engagement. Macam mana nak buat tips bergambar. Uh, macam mana nak susun gambar yang menarik orang untuk uh, minat untuk stay kat Facebook page kita. Macam mana nak buat tips buat uh, video menggunakan phone. Cara mudah dalam masa 3 minit je dah siap. Ya. Macam mana nak buat live di media sosial. Uh, so dekat sini pun dia ada produk dia. Siapa yang beli produk ini dia akan dimasukkan dekat dalam. Uh, satu grup nama dia uh, Facebook marketing for newbies yeah? Facebook um, marketing for newbies uh, tiba dia tak keluar pula uh, ni okay, ni nah uh, so dekat dalam ni kita dah masukkan siapa yang dah subscribe saja kita akan bagi uh, link dekat sini untuk join group. Dalam tu semua dah ada video-video yang kita kongsikan. Yeah. Uh, so, <coughs> ada dua. Boleh dapatkan. Even anda nak dapatkan combo ni, package satu program meaning my customer dan juga uh, produk digital, video-video berkaitan Facebook marketing for newbies pun kita ada package combo juga yang kita nak offer pada tuan-tuan uh, dan puan uh, Ini hanya untuk sahaja, -sa sahaja -sa siapa -sa yang berminat. Yeah. Tetapi uh, so far menggunakan kaedah integrated saja uh, sedikit sebanyak dah mula perbaiki uh, kaedah pemasaran anda di uh, apa ni uh, di media sosial eh? so package combo ni kalau ikutkan dua-dua tadi 159 tapi kalau anda uh, beli kalau ikutkan 159 kali dengan dua total dia ada 318 tapi sebabkan beli combo hanya 249 saja. Unless kalau anda ada kod yang special boleh dapatkan daripada kita punya apa ni rakan-rakan yang menyebarkan link. Mana tahu ada kod-kod yang valid lagi sebab saya ada limit kod yang saya buka untuk dapatkan lagi diskaun. Kepada yang melihat kita dekat Facebook page live pun boleh komen berminat nak tahu untuk tahu tentang kita punya ni. Boleh tengok kita punya copywriting. Uh, komen dekat situ insyaAllah kita akan uh, respon uh, macam mana cara pendaftaran dia okey so tu seberingkas daripada kami harap sikit semangat membantu Alhamdulillah sejam setengah yang uh, dapat dikongsikan dengan semua konten tu berjaya dapat dikongsikan pada malam ini harap semuanya bermanfaat kiranya ada soalan ataupun ada uh, dahkah anda mendapat sesuatu daripada perkongsian saya dan Koshila pada malam ini boleh uh, komen kat dalam kita punya Okay, apakah yang anda dapat malam ni? Ada sesiapa anda, boleh senaraikan. Dekat komen, dekat FB page dan juga um, apa ni dekat chat. Okay. Okay, soalan Hidayah. Coach betul ke pemikiran saya FB page boleh boleh selalu hard sell, FB personal kena selalu soft sell? Sebenarnya setiap platform mesti kena banyak soft sell. Ha, uh, itu daripada kamillah. So FB page Kalau ki, Sebab Kalau kita terlalu banyak FB Buat hard sell di FB page Kita tak boleh capture uh, SEO di Google kan. Sebab Dan orang Bila Orang datang Bila orang jumpa kita punya uh, Dia Type keyword Jumpa page kita Dia pergi je page kita Dia tengok Semua je menjual Dia akan uh, Dia tak ada sebab Untuk dia stay kat page kita kan di baratnya macam dia jalan-jalan dekat kedai ni, dekat orang banyak jual kedai, semua orang panggil, "Bang, beli bang, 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 kan?" Semua kedai beli bang, beli bang, dia pun buat tak layan. Sebab terlalu hard sell, terlalu menjual. Tapi kalau kita tarik dengan kaedah yang lain, kan? Masih kita tak paksa orang pun. Kita susun kita punya produk bentuk KLCC kita apa ni design kita punya begini cantik-cantik. Lepas tu kita letak gambar-gambar uh, artis contohlah kalau pernah datang kat kedai kita. Lepas tu kita punya uh, meja kita magic antik contohlah. masih ada kaedah lain untuk menarik orang buat jumpa kita, kan? Okay. So, orang datang secara uh, indirectly. Indirect ni or, orang lebih suka uh, pergi dekat kita secara indirectly. Kan? Okay. Kita buat demo depan tu. Dengan kita panggil, bang jual-jual saya beli. Dengan kita buat demo, saya nak bagi tips macam mana cara memasak yang betul. Padahal kita jual periuk. Lebih ramai orang datang berbanding dengan kita cara buat aset. So, tanya dengan saya, memang uh, kita galakkan kedua, mana-mana platform mesti ada elemen soft sell. Kecuali, kecuali eh, dekat marketplace. Media sosial, mana-mana media sosial mesti ada elemen soft sell lebih banyak daripada aset. Tapi marketplace, anda boleh jual, boleh hari-hari buat promotion, tak ada soft sell pun tak apa. Sebab marketplace ibarat pasar. Marketplace adalah ibarat pasar. Kita pergi pasar, kita tak pernah pun bersosial. Pergi dekat, um, pergi dekat uh, apa ni, Giant, kita pergi dekat EconSafe, kita pergi dekat Jaya Grocer. Pernah tak kita sampai sana tengah nak beli uh, apa ni uh, pilih bawang apa semua kita pun bersosial. Kak beli apa tu? Uh, dah makan ke belum? Eh adik ni buat apa? Kita tak bersosial dekat marketplace, dekat pasar. Kita bersosial dekat media sosial. Jadi marketplace memang kalau pergi sana, mindset orang datang untuk membeli. Sama juga dekat online, orang datang ke Shopee, orang datang ke Lazada, orang datang ke Muda, mindset dia memang untuk membeli. Jadi strategi di marketplace, hard sell semata. Tapi bila anda masuk di media sosial, mindset orang adalah untuk bersosial. Macam orang pergi ke kedai mamak. Jadi bila kita dia borak-borak borak kan ha? datang seorang datang-datang terus nak jual memang dia kena terajang melekat kat dinding kan <gulakan> ataupun dia tak kena layan layan buat tak tahu je, sebab apa kau tak aku tak kenal kau tiba-tiba kau nak hard sell dengan aku kan ha? sebab tu dia ada strategi uh, yang uh, betul dalam media sosial macam mana soft sell memainkan peranan sebab tu dalam uh, my customer journey ni dia ada 6 6 section Uh, untuk kita explore strategi ini. Daripada no Daripada I Identify Sampailah ke G Yang terakhir tu Kita uh, Apa tu Kita grow Kita punya customer Okay, okay. okay. Customer marketplace Paling ngeri <laughs> okay. Ada uh, Cik Zul tanya Coach Ejo berapa kerap Ini last yeah. kan Soalan kita jawab Berapa kerap kita yeah. nak yeah. share uh -huh. Posting page ke FB personal Sebab saya perhatikan Kalau saya share Posting respon Adalah kosong Okay tak apa, teruskan share sebab dia akan ada silent reader dekat situ. Biasalah, benda yang kalau kita share, kita pergi minum air 10 layer, rabih ramai orang komen daripada kita komen benda ilmiah. Itu normal, itu normal. Sebab apa? Itu adalah habit orang Malaysia. Okay? Tak kira bangsa, sama je perangainya. So, teruskan-teruskan berkongsi sebab orang akan Uh, perhatikan kita dan lambat-laun nanti kita akan dapat engagementnya. Yeah. So, um, especially lah kalau kita share pasal kita punya produk that's why kita tak boleh banyak sangat share pasal produk kita. Uh, Perbanyakkan, sharekan pasal soft sell dekat kita punya personal kita. Yeah. Supaya kita nak orang datang kat personal kita, dia dapat benefit. Setiap kali kita buat posting, kita selalu kena fikir apa yang aku boleh bagi benefit dekat orang? So kita akan dapat buat kita punya posting kita. Eh uh, sebab kalau kita buat hard sell, benefit yang banyak dapat kita bukan kita punya pembaca. Eh. Alright, okay, okay. Chun. Hmm. Right. Ingat dulu join kelas coaching kita. Dulu. komen sendiri. Oh. <laughs> okay. Dia bukan kita komen. Kita komen tu nampak desperate. Kita like sendiri. Post ha. tu. Okay, lepas tu unlike balik. Like balik. Sekali lagi. Supaya Jangan dia komen naik komen sendiri. 2%. Jangan komen sendiri. <laughs> nampak dia punya apa ni. Nampak dia punya desperate dia tu. Up, up, up. Lepas tu dia punya, hmm. dia punya komen tu. Sedih lah kat situ. Alright. Okay. Baik. So, uh, kursi jual kita doakan seramai, tadi ada 64 orang dekat dalam kita punya, termasuk juga lagi dekat kita punya um, FB page kita page. yang menonton mm -hmm. di FB page terima kita. Terima kasih. Tahniah. Angkat tangan kanan semua orang. Pegang bahu kiri, tepuk cakap. Tahniah Sheila. Jangan sebut nama saya, sebut nama sendiri. Alright. Okay. Tahniah sebab anda bersengkang mata waktu Rabu malam Khamis ketika PKP mengundang kita semua okey uh, anda berada tegar di depan F uh, di depan FB masing-masing alhamdulillah di depan Zoom masing-masing so kita akan bertemu lagi pada hari Rabu malam pada waktu yang sama coach Jul pukul 9 malam hmm. bersama yes, hang, Modern. Malam. So, hang Modern. ada orang panggil coach yeah? Jul hang Modern. ye saya tengah tengok gelagat kerek mi tu dia rasa tolak-tolak kawan <laughs> kau. Kau <laughs> jangan sebut nama dia coach. coach. Kesian aku. <laughs> ya doh. Kesian kawan tu <du> kena ni. <laughs> dia bukan nama sebenar coach, bukan nama sunat Ah okay. uh, ada orang panggil coach Hang Cangkul. <laughs> so uh, uh, bersama dengan coach Sheila yang garang, okey. So dan juga tim kami tim Evoing So apa-apa persamaan boleh apa-apa permintaan untuk topik ke apa ke boleh inbox messenger ataupun WhatsApp kepada sesiapa yang perkenalkan anda dengan sesi kita hari ini kongsikan dengan lebih ramai lagi orang dekat luar sana supaya semua orang boleh dapat dapat benefit Okay baik so moral of the story untuk malam ni jangan share screen sila tengok screen masing-masing Supaya tak kena tolak okay? Alright Garang-garang coach nanti prospek lari Garang-garang coach nanti Jangan garang-garang coach nanti prospek Tak pernah Prospek saya sangat suka dengan saya Dia memang takkan lari Prospek saya Dia cakap Dia nampak muka saya Dia perasaan dia nak bagi duit Itu lebih banyak lagi Okay sebab apa Saya dah pasak dekat prospek saya begitu Nak tahu rahsia Teruskan bersama dengan kami selalu especially Rabu malam Khamis. Boleh? Alright. Okay semua. Coach Jun, silakan okay. Terutup. Okay, terima kasih semua kepada yang hadir sesi kita. InsyaAllah kita jumpa pada Rabu depan. Okay. Stay tuned. All the best untuk apa yang anda belajar dan praktikkan. Terima kasih. Dapat, terima kasih semua. Ini uh, ni bagi, bagi kita. Terima kasih semua. Ni? baik boleh share dengan kita sama-sama terima kasih tuan sajani terima kasih semua okay, terima kasih okay, jangan tolak-tolak <laughs> malam ni bahaya <Bye laughs> <dia> nanti jatuh katil thank you coach terima kasih semua Banyak. assalamualaikum <laughs> kita akan end session dan datang okay. Baik. terima kasih assalamualaikum